بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته okay, so kita mulakan kelas kita dengan surah al-fatihah. الله classical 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 Rahim, classical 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 فالدعاء قبول عليهم مراتب آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فعبده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والمقام اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من إن خزائن إن رحمتك يا ارحم الراحمين يا الله مكك اللهم تكامي هكما موح لا اللهم gudang سلم وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أقلة من لساني قولي Wahai Tuhan ku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku urusanku dan lancarkanlah lidahku supaya mereka faham ucapanku. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Karimil Aba'i wa'l-Ummahat رب رب زدني علما ورزقني فحما وجعلني من الصالحين يا الله تنبه الله أكو إلمو بريله أكو كرونيا أكو دفت ممهمينيا ونجدي أكو ترمسو صالح اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات اللهم وفِّل لنا ذنوبنا ولوالدينا كما صغيرة اللهم وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wa uh, Terputus ke Okay, terputus eh Amin, amin ya Rabbal Alamin Allah Rabbi Itulah internet ni uh, Salah sikit Okay, so sekarang ni macam mana? Okay ke? Sekarang ni, okay ke? Tiba-tiba saya jadi live tadi. Mungkin internet tu yang menyebabkan dia jadi lag. Alright, alright. Sekarang dah jelas. Uh, oh ya, ya. Screen tak share lagi kan? Ha, kena share sekali lagi lah. Okay, share screen. Allah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, hari ini, uh, hari ini adalah berkenaan dengan kelas. Kelas berkenaan dengan SOP setup cari trade lah. Okey, so uh, kami di Easy Trade kami mengenengahkan beberapa SOP lah untuk trade dalam uh, pasaran lah. Ini pasaran lah. Uh, InsyaAllah terpakai kepada semua pasaran. Uh, bukannya kata pasaran Malaysia, bursa Malaysia saja, Tapi insyaAllah kripto pun boleh pakai. Global pun boleh pakai insyaAllah. Okey, so kita cuba uh, menerangkan dengan secara mudahlah untuk difahami dan dan um, kita tidak orang kata memfokuskan sangat kepada standard-standard uh, terma yang biasa uh, ada dalam uh, saham ni lah uh, sebab kita tak nak bagi tak nak bagi nampak pening kan, uh, sekali pening-pening lah pening, pening, sekali kita pun trade kita pun dah tak ke mana, just pening-pening dengan Uh, pening nak menghafal, pening nak memahami uh, So kita nak cuba Yang pen penting adalah Macam mana kita nak mengemudi dah dalam pasaran ni uh, So kalau masing-masing dah tahu dah nak mengemudi Tapi uh, mungkin cara tu uh, Kita tak tahu apa dia punya term lah Apa semua tapi benda tu workable Dan menyebabkan kita boleh kita boleh buat consistent profit dan kita boleh mengurangkan kita punya risk uh, dan kita pun boleh orang kata tahulah kat mana yang kita nak buat reaction adakah kita nak pull, kita nak cut atau kita uh, tambah ke uh, so uh, kita boleh buat <coughs> reaction lah sekejap sekejap screen oh lupa lah screen tak share lagi <laughs> sorry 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 saya sekali lagi screen. Okey. Cuma nya kalau bagi siapa-siapa yang mungkin uh, bila dah lama-lama cuba yalah study jangan jangan sekali-kali kita stop lah. Walaupun dah study dengan easy, easy trade apa semua, uh, keep on study lah baca buku, buku-buku apa -buku, uh, <coughs> oh, kata buku-buku legendary legendary dalam saham ni kan. Uh, yang mana dah uh, dia orang pun dah lama dan ada yang dah tak ada dah dalam dunia saham ni dah meninggal apa semua tapi buku dia orang ada buku dia orang ada so boleh baca so mungkin time you all membaca tu you all pun baru nampak lah oh yang ni yang duk faham dekat easy trade oh nama macam ni uh, lah eh. so nanti you all akan jumpa lah so kita tak nak ketengahkan sangat the terma-terma tu yang penting kita nak ketengahkan benda yang dia certified so that's why lah kita namakan easy trade lah Okay, uh, sekejap, saya dah share Memanglah gelap, saya buka Saya buka, saya buka uh, apa uh, Zoom tadi Okay, uh, so set up easy trade uh, Kita nak make it simple Sesimple yang mungkin Dan kita pun nak make sure Kita pun tak naklah orang kata Kita rasa simple, tapi orang lain Susah nak faham, lah. tak naklah Kita nak bagi senang faham juga kepada yang lain Dan boleh nak aplikasi Kepada uh, pasaran Masing-masing lah Okey dan uh, insya-Allah saya uh, hari ni saya cuba terangkan seringkas yang mungkin, sefaham yang mungkin. Insya-Allah mudah-mudahan Allah bagi kepahaman kepada kita malam ni. Okey. Jelah ada soal kita buat nama trading me easy, trading me easy jelah sebab trading ni dia melibatkan emosi, dia melibatkan orang kata kerisauan lah, takutlah kan macam-macamlah kan? sebab benda yang melibatkan duit duit tu pula datang daripada macam-macam ha, duit yang kita simpan ke, duit yang kita bersusah payah cari ha, so kita pun berniat untuk nak menggandakan pasal ada tujuan masing-masing ada nak kegunaan sekian, ada nak macam-macam lah kan ha, so that's well lah, emosi tu akan bercampur aduk ha, so bila bila terjadi macam tu ha, tu yang uh, kita fikir kita nak memudahkan dalam trading ni. Ha, so Santai-santai, make it easy. Uh, so mudah-mudahan kita pun boleh melayari dengan amanlah uh, dalam trading pasaran saham. Okay, so SOP easy trade kita uh, kategorikan kepada empat jenis lah, empat kriteria, empat kriteria. So kriteria pertama, kedua, ketiga, keempat dan susunan ni ada empat kriteria. So semuanya mengikut susunan lah. susunan. So kalau SOP nombor satu tak meet, so tak tak pakai, tak terpakai lah. Yang lain tu, SOP lain tak terpakai dan bahkan kaunter tu pun tak terpakai lah. Maksud tak terpakai ni adalah kita tak boleh nak trade lah kaunter tu. so sangat risiko. tak disarankan lah untuk nak trade walaupun kaunter tu ada buat kenaikan tinggi-tinggi lah, gila-gila lah apa semua tak disarankan Okay So SOP nombor satu apa dia? Counter tu wajib uptrend. That's it. Uptrend. Kita tak boleh tolerate lah dengan trend. Sebab kita nak, nak yalah kita nak gain. Saham ni di satu hala je. Uh, hala dia satu dia satu, yang kenaik je. Ya, dia tak macam CPO kan. CPO naik pun kita boleh buat duit. Turun pun kita boleh buat duit. So saham ni satu hala. Uh, naik saja. So that's why kita hanya tolerate dengan counter yang uptrend. Uh, counter yang downtrend, counter yang sideways, yang, yang tu kita boleh cuba elakkan lah. Uh. So macam mana kita nak tahu berkenaan dengan counter tu uptrend ke, sideways ke, downtrend ke? Uh, yang ni adalah kita kena fahamilah berkenaan dengan market structure. Market structure kita pun ada buat kelas khusus untuk market structure. Uh, so saya hari ini saya tak terang detail lah market structure tu. Uh, so Kat sini uh, market saja tu penting eh sangat penting. Uh, cuma ramai orang mungkin dia tersalah nampak aku. Iyalah sebab jap eh. jap saya lukis. Saya ambil. Okey, uh, struktur yang kita nak macam ni. Ha ini adalah struktur uptrend. Ramai orang memang fahamlah okeylah betul lah ini adalah struktur uptrend apa semua dan sini ini adalah struktur downtrend. Dan ini adalah struktur sideway. Okay, simple. Senanglah faham kan? Tapi bila diaplikasikan dekat cat, mulalah kita macam, eh, macam mana struktur? Apa yang dia buat ni? Kita tak boleh nak, kita tak boleh nak gambarkan. Yalah, cat kan dia macam, oh, macam pelik-pelik kan? Macam-macam naik turun, naik turun. Tadi kita lukis senang ajalah lah macam tu. Tapi masalah dekat cat, dia dah berbeza-beza lah kan? So menyebabkan kita pun, was-was ha, dia ni macam mana struktur dia dalam uptrend ke tak ke kita nak sambung macam mana bila dah macam ni nak sambung sini sini ke ha, dah dah kita dah lost Okay, so that's why lah market structure uh, tu sangat penting untuk kita nak determine satu satu trend untuk counter tu yang mana asasnya adalah kita nak cari bentuk macam ni uh, itu dah asas dia Okay, dan macam mana kita nak cari bentuk tu? So ini antara salah satu juga yang saya boleh katakan macam mistake lah, mistake bagi cerita saya lah. Saya dulu pun saya buat mistake ni juga. Yang mana saya tengok dalam dalam julat masa yang singkat. Contohnya kita tengok Tefem Daily, lah kan? Tefem Daily kita nampak lah dia macam dia macam menaik macam tu. Oh, kita pun ingat, oh ni uptrend lah ya? ni kan uptrend. So kita nampak macam dia dia dalam keadaan uptrend. Sedangkan uh, sedangkan bila kita tengok timeframe besar, rupanya counter ni uh, dia macam tu contoh. Uh, dia macam tu cumanya lately macam naik sikit. Uh, so kita duk fokus yang hujung tu. Yang mana hujung tu akan terjemahkan macam ni. Tapi keseluruhan chart yang besar dia dalam struktur downtrend. Ah uh, struktur downtrend. So apa jadi kalau kita trade counter-counter yang macam ni? Kalau counter yang downtrend. Counter downtrend memang dia akan buat kenaikan sebabnya struktur downtrend tetap ada kenaikan. Struktur downtrend kan dia turun, dia naik. Ha, nampak? Dia naik. So kenaikan tu. Yang ni yang kita pun akan nampak macam counter tu naik. Ah, ha, tapi dia dalam struktur downtrend. Dia turun balik. Ha, ini dia masalah. Ha, Mula lah kita sangkut. Lepas tu dia naik lagi. Ha, dia naik lagi dan kita pun ingat Okey lah ha, kita letak satu harapan kita punya entry kat sini sebagai contoh. Okey, counter ni nak naik lagi. Ha, sekarang ni pun dah buat kenaikan kita pun dah happy. Oh happy lah. Tapi kita lupa dia masih lagi dalam struktur downtrend yang mana dia apa uh, downtrend line pun tak lepas lagi struktur struktur pun masih lagi downtrend tak ada pun kata lagi patah trend. So apa jadi dia naik? dia pergi lagi ke bawah dah kita dah tension lah kita dah mula dah risau turun lagi turun lagi lepas tu dia buat naik lagi kita happy lagi kan kita happy lagi kita berharap sampailah kepada kita punya entry point ataupun dapatlah untung tapi dia naik dia turun lagi dia melekapkan lagi struktur downtrend tu ini menyebabkan kita terperangkap lah dengan pasaran sampailah bertahun-tahun ada yang bertahun-tahun terperangkap dalam Uh, dalam pasaran lah okay. So nak cut loss kita dah entry sini kan. Nak cut loss dah berapa persen dah mungkin dah 90% mungkin. Modal kita tinggal lagi 10%. So apa jadi dah tak cut loss. Uh, menunggulah. Menunggu kalau cut loss hilang 90%. Tinggal lagi 10%. So beranggapan bahawasanya tak apalah nanti naik balik counter ni. Naik balik dapat dah balik modal. So, apa jadi? Kita dah lost masa, kita pun Nak top up duit untuk nak trade lagi pun, kita dah rasa macam sempurna salah, kita dah tak Keberanian pun tak timbul uh, Mulalah rasa, rasa give up lah kan, uh, rasa give up Dan bermulalah kita punya chapter kehidupan dalam cari saham ni Nampak macam kelam lah, negatif je semuanya, uh, semuanya tak Tak menjadi je, uh, so kita elakkanlah benda tu daripada berlaku. So apa yang kita nak adalah contoh eh kalau kaunter tu memang dalam struktur, bes struktur besar dia memang dalam downtrend yang mana kita boleh draw the trend line, tiba-tiba dia dah break trend line dan dia buat struktur uptrend balik. Ah ha, yang ni yang kita nak yang mana dia dah buat struktur uptrend dan dia dah mematahkan struktur downtrend. So bermaksud peralihan trend daripada downtrend kepada uptrend balik. Ah ha, ini baru betul. Yang mana dah jelas patah trend. Patah trend downtrend beralih kepada nak pergi kepada uptrend. Okay. Sama lah juga dengan kalau di sideway kan. Ha, di sideway. So selagi dia Eh, sorry, sorry, sorry. Tak apa Selagi dia tak break ke atas tu, kita tak nak lah kan. Tak break. Kita bukannya setakat nak break tau. Kita nak dia buat struktur. Kita nampak dah. Okay, ini adalah struktur uptrend. Dan dia dah break dah sideway punya trend. Cantik lah. Barulah kita pun firm lah untuk nak trade that counter. So ada orang yang mana dia fikir dia nak masuk awal dia nak masuk awal, dia nak masuk kat bawah. So nanti, eh apa pula ni. Okay, dia nak masuk awal, dia nak masuk kat bawah. Harga lagi murah. Okay, kita nak apa? tu kata kita nak set, kita nak apa? Kita nak masuk awal, kita nak harga rendah. And then sebab apa? Sebab sebab kita nak bila dia naik, dan kita dapat uh, gain more lah kan. Tapi masalahnya kalau dia tak naik. so yang yeah, sebenarnya kita nak adalah counter tu besar kemungkinan besar dia punya probability untuk naik. Ha, so kalau counter tu dalam keadaan downtrend, probability dia untuk naik dan terus naik. Ha, okay, naik tu yes mungkin ada. Tapi nak naik dan terus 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 naik tu, ah, ha, so yang tu kita pun uh, macam sanksi sikit lah. Selagi dia tak boleh nak break dia punya trend, selagi tu kita kata dia tak boleh nak naik. Ha, walaupun dia buatlah naik macam mana pun, nak lah, turun naik lagi, Still, kita kata macam eh payah yang lain-lain ni uh, Dia keep on buat penurunan, keep on buat uh, melekatkan struktur down dia Terus turun, terus turun Okay, so better lah kita tunggu, okay dia dah lepas satu Lepas tu kita nak check juga macam mana dia lepas tu adakah dia berjaya melepasi uh, Adakah dia berjaya breakout lah, adakah dia berjaya mematahkan trend downtrend takut dia dah lepas, tiba-tiba hmm, sambung balik ke bawah tu, so kita nak tunggu juga, kita nak test adakah dia berjaya lepas, so contohnya antara dia boleh nak tunjuk berjaya lepas, definitely dia akan bermain di atas trend line lah, dia pergi turun bawah pun tak apa, tapi tak lepas trend line dan dia cuba buat balik, naik atas dia turun balik, dia naik atas dan dia dah break area tu oh okay, cantik, dia dah firm dah dalam keadaan uptrend so barulah kita pun Ohlah kita pun bolehlah nak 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 mempertimbangkan untuk masuk kaunter tu. Lagi selamat compare dengan kita fikir kita nak harga murah, kita nak masuk awal. Masuk awal tapi kaunter tu tak nak bergerak lagi, tak ada guna juga. Hmm. Sebagai contoh macam eh uh, kaunter ni lah kan, Minda ni kan. Saya saya tak saya tak tengok apa yang dia buat tadi. Nice, nah, tengok jap Minda. eh jangan kan tak boleh buka pula okey boleh ah ha, nampak ah uh, so dia turun lagi setengah. so mungkin uh, kita fikir okey ni dah dah kat bawah kita dah nampak dah dia dah mula macam sideways dan kita pun nak in uh, tak salah cumanya mungkin lamalah kita tunggu ah uh, ni kan time frame weekly So mungkinlah ada beberapa minggu lagi baru nak buat kenaikan lah Beberapa minggu Dah kalau empat kali minggu dah sebulan ha, Dah dua Tambah lagi empat kali minggu dah dua bulan ha, So modal kita dah Tertanam dekat situ tak bergerak-gerak lah Melainkan lah kalau kita ni contohnya memang Memang tak ada masa lah kan ha, Tak ada masa ke apa semua ha, Lain cerita lah ni tu Tapi kalau kita ni memang setiap hari duk tengok Cak Tengok dalam grup lah apa semua So Takde nak buat apa-apa. So better tak payahlah lah macam tu. So better lah kita cari uh, bila dia dah betul-betul meet setup. So that's why lah. Dalam minda ni saya kata memang nampak, nampak macam dah nice. Dah nice. Dekat weekly pun nampak nice. Ada crossing. Dah ada sideway. Dan cumanya dia still lagi dia tak break. Uh, downside line dia dah break tapi break dengan cara sideway lah. Uh, so dia tak buat kenaikan ke atas lagi dan dia pun tak keluar tak tak break lagi sel kotak ni uh, so yang tu yang yang yang, yang, yang tak mencantik dia uh, yang yang masih tak cantik lagi dia lah dan even daily pun ha, sama dia tak break lagi MP200 dia tak break lagi MP50 so better kita tunggu dulu lah tunggu dia dah dia dah selamat dia dah break dah MP200 MP50 pun dia dah break dekat daily break macam mana, maknanya MA200 ada dekat bawah MA50 pun ada dekat bawah harga berada di atas 2 MA ni, barulah kita pun boleh nak consider kalau sekarang ni tak perlu lagi kot, tunggu setup ada, barulah boleh in kalau tak, lamalah kita nak menunggu Okay, so counter wajib dalam keadaan uptrend ataupun sideway nak ke uptrend, macam saya cakap tadi lah sideway tiba-tiba dia dah patah trend downtrend abaikan terus jangan orang kata Hmm. Ya ni saya boleh terang kot, saya boleh cerita kot counter. Eh uh, bukan-bukan. Saya boleh saya boleh bagi contoh tapi saya bukan bagi contoh yang latest. Saya bagi contoh yang dah terjadi sebelum nilah. Ah eh. uh, ni contoh counter ni JCY. Tapi kalau kalau saya kata counter ni teruk-teruk, uh, saya pula kena condemn counter orang kan? Okey, contohnya yang berlaku dekat sini lah uh, saya cerita benda dah lepas eh. Dah lepas saya tak saya tak cerita JCY uh, at the current stage. Saya cerita yang dekat sini. Ah uh, dekat sini. JCY memang tahun 2020 memang saya kata support lah. saya boleh kata support dia ada uh, yang mana dia buat kenaikan, ah uh, you all nampak dia punya penurunan ni. Tiba-tiba ah -tiba, uh, sini dia kata start patah trend. Ini downtrend dia dia buat dia patah trend ada ha, dia dia buatlah struktur uptrend. Okey, eh? saya cuba besarkan. Eh, okay. kita boleh nampak ah ha, downtrend, downtrend tiba-tiba ah ha, tiba-tiba ni adalah contoh trend line dan ini adalah struktur downtrend yang dia buat sebelum ni. Tiba-tiba dia dah break Uh, trend line tu dan dia dah berehat dan dia sambung lagi dekat atas yang mana berehat dan sambung ke atas ni dah menunjukkan jelas uptrend ha, nampak tu jelas uptrend so barulah kita pun uh, bolehlah boleh lah nak berkira-kira untuk nak cari setup untuk counter ni counter ni dah menunjukkan ciri-ciri uh, uptrend ok dan apa jadi pada last year memang dia dia dia, dia mendaki lah kan uh, dia mendaki lah daripada April dia mendaki sampai Ogos sampai September lah sampai September dia mendaki. Kita okay, ramailah yang masuk, ramai dapat buat-buat duit dengan JCY ni. Dan ramailah kelas-kelas saham ke ataupun grup-grup saham pun bercakap dengan kaunter ni JCY. Uh, dan apa jadi lepas tu? Ha, lepas tu dia dah masuk stage 3. Uh, so sini stage 3 dan dia masuk stage 4. So adalah kawan saya yang masuk lagi JCY on on this time kot dia masuk. Dan apa yang jadi dia dah buat patah trend. Ah uh, dia dah buat patah trend. Okay. Sorry eh JCY saya cerita benda yang la dah lalu bukan sekarang. Okay. Uh, eh. Okay so sini kita boleh nampak dia dalam uptrend lah kan dan tapi sini dia dah mula ha nampak dia dah mula dah tak cantik dah sini nampak cantik up trend tapi sini eh ha, dah lain macam dah kalau dia kuat dia akan terus ke ataslah bahkan bahkan eh tak eh satu okey okey sini bahkan sini pun dah tak cantik ah ha, situ pun dah tak cantik kenapa saya kata tak cantik sebab dia tak dia nak lepas kawasan ni Ha, so kalau dia kuat dia akan lepaslah dan dia buat lagi dia naik lagi dia buat lagi naik lagi tapi tidak dia tak boleh nak lepas dan dia turun dan dia pun cuba pun tak boleh nak pergi sini kita dah nampak dah dia dah entering stage 3 ha, sini adalah stage 3 pasar dalam dalam pasaran ini pasaran eh ada empat pasar ada empat pasar pasar 1 pasar 2 pasar 3 fasa 4. Masuk fasa 1 balik. Ha, gini lah. Sorry lah saya lukis buruk sikit. Eh. Tapi gini lah. You all boleh nampak kan. Yang ni. Lebih kurang sama yang saya lukis ni. Ha, so pattern sama. Ha, so JCY dia bermula daripada fasa 1. Kat sini. Lepas tu dia masuk fasa 2. Ha, ni. Pakak. Ni masuk fasa 2. Ni fasa 2. Lepas tu dia masuk fasa 3. Ha, ni fasa 3. Sini. Fasa tiga adalah fasa distribution. Uh, distribution lah. Mana-mana shareholder-shareholder yang dah masuk kat sini apa semua ni. Dia dah mula nak take profit, nak, nak distribute lah. Uh, distribute dengan dia. Dapatkan keuntungan lah. Lepas tu, ini adalah fasa uh, fasa downtrend lah. Ini fasa empat. Okay, ini adalah fasa empat. Fasa downtrend. Ni, sini ni adalah fasa empat. Fasa downtrend. So, JCY ni dia dah masuk fasa 4. Tapi ada lagi orang masuk. Ha, dan berbekalkan dengan tak apa fundamental dia bagus. Ha, ini yang uh, saya bagi saya bahayalah kan. Ha, kita kita cuba nak memujuk diri dan dan berpegang kepada oh FA dia bagus. So insyaAllah dia akan buat naik lagi. Dan tak dinafikan memang eh, dia buat naik. Dia nampak kan eh, dia turun naik kan, naik, ha, Semulalah so lah kita rasa happy rupanya kita tak sedar dia dalam keadaan downtrend apa yang dia, dia jadi dia naik, dia turun lagi pasti naik lagi, ha, dia bagi lagi harapan dia turun lagi Dan dia naik lagi, dia turun lagi ha, so inilah bahayalah ha, kita pula entry kat sini kan sampai bila lah kita nak menunggu dia ha, Okay. so that's one lah kita kena tahu fasa market, dalam market dan kita kena tahu Struktur lah Kalau tak tahu fasa pun Bagi saya kan Tak nak hafal fasa ke apa semua pun Bagi saya okay lagi Tapi yang paling penting Nak kena tahu market structure Nak kena tahu market structure ni Nak kena tahu ni Struktur ni Ini adalah uptrend Ini adalah downtrend Ini adalah sideway Banyak kan tengok chart Yang mana kita boleh nampak ni oh, Okay Okay ha Okay uptrend Okay uptrend eh Tapi ni ah, Dah Eh downtrend ni akan ha, kita dah laju kita nampak Ini dah downtrend oh tak lepas ni masuk eh turun lagi hmm dah downtrend ni jelas nampak downtrend ha, so kalau kalau contohlah kita kita ke yang ni kita duduk kat kawasan ni cantik tak nak masuk tak cantik kan dia masih lagi dalam keadaan downtrend dan dia tak lepas downtrend line tu ha, so agak berisiko lah untuk kita nak masuk Cuma bagi orang yang kota yang orang lama. Dia tahu pasaran ni, dia tahu reaksi pasaran. Bagi dia orang tak ada masalah down trend boleh buat duit, up trend boleh buat duit. Yes, saya setuju on that statement. Tapi masalahnya berapa ramai orang yang macam tu? Kebanyakan orang ah kebanyakan orang terkenalah. Ah sebab apa dia kata boleh buat duit dalam keadaan downtrend? Ni kan naik. Sini naik. Sini naik sikit, sini naik, naik, ah ha, ni naik. Lepas turun, naik lagi. so dia orang disebabkan dia dah expert, dia orang dah biasa dah dengan pasaran saham ni. Kat sini dia buat dia orang, dia orang buat duit lah. Uh, dia orang buat duit lah dekat yang naik-naik tu dan dia orang tahu uh, tak boleh nak pegang lama ke apa semua so dia orang cepat buat reaction so adakah kita uh, macam tu uh, so saya ambil orang kata on average lah Pada ramai orang on average uh, cara macam tu agak berisiko. So that's why lah saya ambil cara yang agak senang lah, agak, agak, bukan senang, agak kurang berisiko yang mana kita ride on the trend. Trend up trend, tak apa kita ride saja. Bila dia turun, kalau dia still lagi masih dalam struktur uptrend, jangan risau. Kita tengok volume-volume apa semua, kita tengok indie, kita tengok MA, lah, benda-benda lain lah yang kita nak kena perhatikan. Ha, lepas tu dia naik dia ribang balik ha, kita masuk ha, dia pun naik lagi dia naik lagi okey so kita jangan berisikokan trading kita dengan masuk counter yang dalam keadaan downtrend okey so saya tak cerita jsi yang dalam keadaan uh, terkini eh macam cerita, cerita yang sebelum ni rasa so, okey kot cerita macam tu saya tidak menjatuhkan counter tu lah okey Okay, so macam fasa yang saya sebut tadi, fasa kan. Fasa. Antara senang lah nak tahu kan. Okay. Haa, nanti you all pun kena, kena masuk dalam kepala jugalah ha, bentuk macam ni. <g sono> Apalah, mungkin disebabkan saya lukis ni tak cantik menyebabkan korang mudah ingat. Haa, bentuk macam ni. macam muka. Oh, oh. Macam muka orang pun ada ni. Tambah. Okay. So, uh, ini adalah fasa dua. Uh, fasa dua lah yang kita nak target untuk kita nak trade. Fasa tiga ni kalau boleh elakkan. Ini pun elakkan. Yang ni lama menunggu. Uh, fasa satu lama menunggulah. Okay, kita nak fasa dua. Okay, so fasa dua ni uh, standardnya kita boleh tahu dengan uh, satu market structure. Yang kedua adalah kita boleh tahu dengan moving average lah. Uh, moving average yang mana kalau dia masuk fasa 2, kebiasaan, eh dekat fasa 1 ni, bukan kebiasaan, lah, bukan kebiasaan sorry, memang macam tu. Saya cakap macam tu lah. Memang macam tu. Kalau fasa 1 ni, line-line MA, dia memang duduk dekat-dekat semua ni. Tapi tapi duduk dekat dengan cara ti tak berapa nak tersusun. 200 duduk atas lah, 50 duduk bawah lah, macam-macam lah, tak tersusun. Okay. Dekat fasa 1. Cumanya bila dia nak menghampiri masuk pasal 2. Dia dah mula nak menyusunkan line-line tu. Yang mana kalau kita bermula dengan line MA. Yang kecil kan. 5, 9, 10, 20, 30, 50, 200. Dia dah mula nak tersusun lah. Especially yang berat. Yang berat eh. 50, 30 tu. 30, 50, 200. So yang mana bila dia nak masuk pasal 2. Tiba-tiba 30 duduk atas. Uh, 50 duduk atas. 200 dah cross macam tu. Sebelum ni 200 duduk atas. Ni 200. 50 duduk macam ni. Uh, 30 duduk macam ni. Yang ni tak cantik lah ni kan. Uh, yang ni memang bagi saya impossible lah. Counter tu akan buat kenaikan gila-gila. Andai kata MA dia macam ni. Uh, saya tak nak jumpa lagi. Saya cakap impossible setakat saya tengok lah. Uh, sebabnya any counter yang saya tengok kalau dia buat naik tinggi-tinggi gila-gila memang MA dia akan ikut parisan lah. Uh, kalau MA tak ikut parisan tu tak tahulah, tak tahulah kot ada terjumpa ke. Memang tak tak, tak saya taklah terjumpa lagi lah Sebabnya kalau ikut logik pun memang tak logik. Ha uh. okey. Uh, so kita, uh, bila dia dalam keadaan macam ni, bila dia, dia nak buat kenaikan sebanyak MA ni dia akan react dengan pergerakan harga lah. So bila harga tu dah dah makin menaik uh, so 200 punya moving average pun makin turun ke bawah lah. Uh, makin turun ke bawah. 50 pun uh, dah mula crossing. 30 pun crossing 200. Lepas Lama tu lama-lama sikit 30 pun cross 50. Uh, situ dia dah, dah menunjukkan pattern dia dah dah orang kata mula nak tersusun dan mula nak buat satu kenaikan lah kenaikan yang tinggi dan panjang dan lama uh, okay. so antara kriterianya adalah MA50 cross MA200 uh, ni 50 yang ni 200 uh, ini antara kriteria dia lah So bila startnya permulaan daripada situ sampailah ke seterusnya situlah antara permulaan stage 2. Ah uh, cumanya stage 2 ni dia boleh berlaku dalam banyak-banyak jenis. Ada je berlaku bila cross je MA 50 cross 200 terus dia meroket ada jadi macam tu. Ada yang ambil masa sikit slowly uh, slowly dia build up dan dia buat kenaikan. Ah uh, cumanya itu antara tanda nak masuk uh, fasa 2, fasa bullish pasar uptrend yang orang kata massive punya kenaikan lah. So you all boleh check counter-counter yang sebelum ni yang buat kenaikan dengan semua. You all cuba check yang MA50 cross 200. Mesti dia akan start dengan permulaan yang ni. Okay. Okay, cuma uh, saya nak bagi satu lagi benda yang mana satu dia akan start yang ni. Yang kedua uh, untuk nak menunjukkan eh dah nak start ni dah nak start nak macam uh, uh, probability untuk naik tu memang tinggi apa dia Se selepas tu akan berlaku MA uh, akan crossing juga apa dia crossing MA 9 cross dengan EMA 21 uh, EMA MA9 dah mula cross EMA21. So ini yang dalam indi yang kita keluarkan dalam bentuk segitiga tu lah. Segitiga color biru tu bermaksud crossing up. Kalau segitiga color merah itu bermaksud crossing down. Uh, so maknanya golden cross dengan death cross lah. Uh, so yang kita nak adalah crossing up lah. MA9 cross ke atas. MA, EMA21. So dua ni adalah MA yang yang MA yang yang ringan MA yang singkat. Ialah MA9 maknanya 9 hari. EMA21 adalah 21 hari as standard moving average. So uh, kalaulah counter tu nak buat kenaikan dalam masa terdekat memang akan berlaku crossing ni. Memang akan berlaku. Dan sama juga impossible counter tu buat naik crossing ni tak ada. Ha you boleh check? You boleh check. Uh, so Uh, ini adalah 50 hari versus dengan 200 hari ah uh, so that's why lah dia akan ambil masa lama ambil masa lama sikit lepas tu dia buat naik slow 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 slow, slow naik ke atas tapi kalau dua ni cross uh, probability nak naik tu agak kuat dan uh, dalam masa singkat lah uh, so uh, ini adalah berkenaan dengan moving average lah Cuma kita tak adalah kata bersandarkan kepada moving average sahaja. Kita bersandarkan dengan setup-setup yang lain. Yang benda ni adalah kata menambah rempah ratus sahaja ya. Jadi okay, sebagai contoh you tengoklah, kan? Eh? Yeah? JCY. You apa tengok yeah? JCY nampak crossing berlaku di sini. MA MA 50 warna hijau, MA 200 warna biru. Sebelum ni, ah uh, ni dia masuk fasa downtrend ni sini Pasar turun, lepas tu dia masuk pasar 1, sikit je Sekejap tu dia masuk pasar 1, yang mana straight landai pasar 1 Lepas tu terus dia masuk pasar 2 dekat sini okay. ha, Nampak lah fasa 1 tu, nampak macam ME MA tu pun macam pelik kan 52 kat atas ni, 200 sini, macam tak terus-terusan lah ha, Tapi kat sini lama kelamaan 5 sini, 9 sini ha, Dah mula macam dah tersusun dah 30 50 eh 200 dah tersusun cantik. Hmm dah tersusun okey. Okey dan ah uh, sini MA 50 cross 200 dan dekat mana 9 cross 21. Ah uh, sini yang warna biru ni segitiga biru berlaku crossing kat sini. Tapi masalahnya 9 cross 21. Sini adakah MA 50 dah cross 200? Belum lagi. Kena ingat MA kita kena prioritikan yang besar dahulu. Lepas tu baru kita nak tengok yang kecil. Sebab kita nak main main swing kan. Main swing yang lama. Kita bukan nak main short term. Bukan nak main sekejap je. Beli hari ni jual jual tengah hari. Jual petang lah apa semua. Tak. Kita nak main swing. Ini cara easy trade lah. Kita more on kepada swing. Kita bukannya orang kata based on scalping lah apa semua. Tak lah. Okay so that's why lah kita kena follow yang besar dulu biarlah besar tu berlaku dahulu Okay so besar dah berlaku kat sini Dah crossing Dan kat mana pula crossing yang MA9 ni yang ni warna kuning ni Warna kuning ni MA9 Akan cross EMA21 yang warna putih uh, Dan kita dah pemudahkan lah guna ni. okay so kat sinilah berlaku crossing tu Tapi berlaku crossing kat sini crossing kat sini dia cross balik. Ah uh, dia cross balik ke bawah tu ah uh, tak pernah stabil. Tapi dekat sini yang kata stabilnya dia crossing dan dia dah mula start mencapah. Ayuh nampak ah uh, yang warna kuning ni. Sini cross, uh, tak lepas nak naik, dia cross balik dan dia cuba cross balik. Bila dia cross kat sini dah mula mencapah dah harga uh, ni. 9 dah meninggalkan EMA 9. Dan semua dah start tersusun. Ayuh nampak 5 9 Uh, 21, 20, 30, 50, 200 Dah mula, dah tersusun Okey, dan bila Apa yang terjadi bila dah tersusun uh, Terjadinya masuklah fasa 2 Yakni fasa markup stage Walaupun dia turun Nak nampak walaupun turun Dia naik lagi Turun, dia naik lagi Dia naik lagi Dan seterusnya lah Sampai ke bulan 9 So daripada Julai daripada Julai dia terus naik sampai 9. So tiga bulan lah kenaikan tu. Hmm, 3 bulan punya kenaikan. Okay so kalau based on situ saja, Yelah kita nak main swing. Ha, nampak lah kan return dia memang massive lah ya. Eh? 100% 130% dia punya return. Tapi uh, le long term lah sikit ha, kan 3 bulan 2 bulan lah ha, 3 bulan 2 bulan dapat 150% ha, uh, ok nanti you all boleh nampak lah tengok kalau kat sini MA50 dah cross MA200 ha, ini death cross so bila death cross sebaliknya apa yang seperti berlaku nak buat kenaikan turunan lah ha, turun that's why dia turun payah nak, nak, naik kan so adakah sekarang ni macam akan naik terus sanak-sanak Uh, ha, probability agak slim lah. Ha, gitulah saya cakap. So agak penting lah untuk kita nak ketahui dengan pembacaan dengan menggunakan moving average. Eh. So that's why saya tengok bila counter-counter yang ala ada MA200 ke atas, ada MA50 ke atas. So saya hanya cadangkan uh, swing je lah pada ke MA tu. Uh, swing je pada sana je. Tak payah lah nak jauh-jauh sangat. Tak payah lah nak expect tinggi sangat. Sebabnya ini adalah resistance dia lah. Uh, ini antara resistance dia dan resistance yang kuat lah so kita nak yang aman-aman, tenang-tenang. Atas ni kosong saja lain-lain. Semua duduk kat bawah. Okay. So counter wajib uptrend. Dan counter wajib uptrend ni kita kena tengok gunakan time frame yang besar. Uh, time frame weekly pun dah okay dah boleh tengok uh, time frame weekly. Dan kita cuba skillkan chart tu. Ni bergerakkan kiri kanan yang sebelah kanan. Bawah ni. kiri eh Atas bawah yang belah kanan. Dan kiri kanan yang bawah ni. Uh, axis apa ni y x ah uh, y eh, dah, you tak ingat dah <laughs> okey so yang bawah ni kiri kanan yang ni atas bawah kita gerakkan biar nampak keseluruhan chart eh uh, biar nampak keseluruhan chart uh, so ibarat kata macam ni lah keseluruhan chart untuk JCY ni so kita boleh nampak lah dia daripada awal dia punya listing turun, naik tapi tak lepas sana, turun lagi. Sini macam dah sideway ni kan. Ha, sideway dah. Ha, macam sideway dah tu. Walaupun ada kenaikan tapi dia dalam mood sideway. Naik tak lepas, turun tak lepas. Naik tak lepas, turun tak lepas. Ha, sideway tu. Hmm. okay, dan dia break dah sideway dia. Ha, lagi turun ke bawah. Turun ke bawah dia buat sideway baru balik ke bawah dan cuba naik tak lepas juga turun lagi dan sini dah melepasi dah so sini lah nampak lah uptrend tu dan turun balik so kita boleh nampak lah dia punya prestasi counter tu macam mana oh lupa warna garis MA so next kalau kalau boleh eh kalau boleh siapa-siapa yang follow easy trade color MA tu make sure sama eh so kalau tak sama nanti mata kita akan nampak pening sikitlah lah, kan rakan-rakan share chat ke ataupun uh, admin sendiri share chat so kita lambat tangkap sikit lah. Uh. so make sure sama colour eh. Okay bismillah lah boleh. Uh, Allah. Okay. Okay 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 alright. Uh, you all boleh nampak eh ni Gretek. Gretek uh, you boleh nampak boleh compare tak? Cat ni, bentuk cat ni dengan bentuk cat counter tadi ha, Tak payah sebut nama lah kan ha, So yang mana lagi promising Kita boleh nampak, grey lagi promising kan ha, Dia punya, kita boleh nampak lah surut uptrend dia tu Wow kan, naik naik naik, ya, walaupun Kalau kita tengok time frame kecil memanglah kita rasa macam Risau lah, takut lah tapi dia keep on buat kenaikan Dan sekarang ni dia dah Dia dah um, almost nak sampai lah pada harga harga tertinggi dia sebelum ni yang sebelum dia bagi bonus. Uh, sebelum dia bagi bonus. So, sebelum ni dia pernah cecah dekat RM10 tak silap. Uh, so sangat uptrend lah. Tak nampak downtrend. Tak nampak downtrend memang dia memang ke naik, uh, menaik makin menaik. Okay so kita pun uh, kita nak carilah counter-counter yang dalam bentuk uptrend yang firm uptrend. Contohnya macam ni lah kita buka timeframe weekly kita nampak macam pacak dah. Kita nampak macam dia memang strong uptrend. Oh, Okey barulah kita nak kita nak trade on that counter. Uh, um, counter yang lately duk buat hal ni. Ha, nampak. Lately yang duk buat hal. Ah ha, you all tengok tak macam mana dia punya structure. Ah ha, nampak? Daripada mana lagi mana yang dia buat menurun? Dia memang buat hal lama dah. Daripada daripada sebelum ni lagi tahun 2008 lagi. Ha ni awal-awal dia listing. Ah ha, awal-awal dia listing. Alah tak boleh lah. Hmm tak boleh lah saya kena buka monthly. Okey inilah bentuk chart dia. Ha. So memang that's why lah dia jadi kurang ha, sebab dia memang chart dia pun kurang Uh, pattern dia tu memang pattern uptrend lah. Uh, ni dia turun tak lepas tapi uh, dia dah lepas ni, lepas kawasan ni uh, dia dah meroket lah. Berehat sekejap, meroket balik. Berehat sekejap je. Ha, uh, sekarang ni roket lagi. Meroket balik. Uh, so kita boleh nampak lah jelas struktur uptrend yang dia buat. Uh, so sini macam nak kata downtrend, tak. Dia tak, dia tak, dia tak lepas yang tu. Ha, uh, tapi dia nak cuba naik, tak juga. Dia turun, turun bawah tak juga. So kat sini dah mula dah macam main sideways sikit lah. Dan cuba nak melepasi. Tak lepas juga. Turun balik. Berehat lagi. Tapi adakah dia dalam keadaan downtrend? Not yet. Downtrend yang tak downtrend yang tak complete. Struktur downtrend yang tak complete. Sebabnya kalau nak complete dia kena turun naik. Turun bawah ni. Melepasi line ni. Tapi tak. Dia tak lepas line tu. So dia adalah struktur downtrend yang tak complete. Naik balik, turun, tak complete lagi. Naik lagi. Tapi, bila dah sampai sini, sampai sini, ah ha, ini yang start dia jadi menggila lah. Dia dah melepasi balik, dia dah mula buat patah lah, patah trend, patah trend yang sebelum ni ni. Ah, ha, dia kata downtrend yang tak tak, tak, uh, tak, siap ni apa semua ni. Dia dah patah, dia dah mula memecut lah, memecut, memecut naik atas. Ha, so, So memang clear uptrend So barulah kita pun aman-aman lah sikit Nak main kan Eh nak trade Counter-counter macam ni Yang mana kalau Counter dalam keadaan uptrend Jangan risau Kalau dia buat penurunan Contohnya macam sini kan Turun ni turun Kita duduk kat sini ha, Duduk kat situ Contoh Nampak turun kan ha, Rasa takut kan Risau Tapi jangan risau Selagi dia tak patah trend Selagi dia dalam keadaan uptrend Holding kita tu berbaloi lah ha, Berbaloi, bagi saya dia, dia masih lagi berbaloi Yang mana insyaAllah akan naik balik Yang mana kita sangkut kat sini kan Rupa nak cut loss ke apa semua Berharap lah apa semua, dia tengok ush, Dah turun, turun jauh ha, Tapi keseluruhan Struktur dia masih lagi Uptrend, yang mana kalau dia break Kawasan ni, baru Dia jadi downtrend Tapi tak, ha, so Dia pergi balik lah kan beli pula kat sini sangkut lagi turun ah, jangan risau dia masih lagi suruh uptrend sabar je lah ini saya buka timeframe monthly eh. satu candle tu sebulan cakap sabar senang duduk sini sangkut sabarlah turun eh. turun sebulan dua bulan tiga bulan empat bulan lima bulan kesabaran bulan ke enam baru dia naik <laughs> so maknanya apa yang nak cakap sini still ada harapan tapi harapan tu bukannya orang kata sesenang-senang harapan lah berbulan-bulan juga lah tunggu so kalau, kalau sini sini berapa daripada 2018 November sampai Oktober 2020 2 tahun punya harapan sanggup ke tunggu so kita tengok chart kita tengok time frame monthly macam ni kita nampak macam oh, okey okey ni turun naik balik 2 tahun ni ini 2 tahun punya penantian yang ini lima bulan punya penantian. So, tak tahu kita pun dah, dah, dah tak sabar lah apa semua, kita pun kat loss. Okay, so that's why lah. Okay, cool. Uh, dan that's why juga kita buat reaction based on uh, menggunakan time frame daily. Uh, time frame besar, monthly, weekly untuk kita nak tengok uh, uh, momentum keseluruhan chart. Tapi reaction kita buat dekat time frame daily. Uh, reaction pada kita punya training plan lah untuk nak cut loss ke, untuk nak hold ke, untuk nak tambah unit ke, kita menggunakan telefon daily. Uh, so tak adalah kata kita tersangkut sini ni, uh, tak adalah kita dah boleh buat reaction dah. Kat sini pun dah, dah boleh buat reaction dah. Okay itu, itu nombor satu punya SOP. Nombor dua punya SOP, kita kena kenali support and resistance. Uh, so saya cuba cepat-cepatkan sikit lah eh. Support resistance ada tiga jenis. Uh, support resistance ada tiga jenis ada support resistance oh, saya terang mengikut cat terus lah senang sikit ada resistance yang dinamakan resistance pertama adalah resistance structure uh, resistance structure ni uh, yang biasa kalau orang sebut horizontal punya support and resistance tu uh, so kenapa saya sebut structure punya uh, support and resistance sebab saya nak bagi orang faham jelas bahawasanya support resistance tu terbentuk melalui struktur. Ha, support resistance tu terbentuk melalui struktur. Dan struktur tu pula terbentuk melalui penjualan dan pembelian orang. Ha, simple je. Yeah. Ada orang beli, ramai orang beli, ramai orang beli, ramai orang beli, naik lah. Ha. Lepas tu, ramai orang jual, ramai orang jual, ramai orang jual turun. Ada orang beli balik, orang beli, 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 beli balik, naik balik. Ha. So terbentuklah struktur. So, struktur tu terbentuk, terhasil daripada orang membeli dan menjual. Uh, so, that's why ada dalam grup uh, channel kot, uh, yang kata sebelum ni saya tak apa-apa nak faham. Orang duduk kata support tu uh, lantai. Uh, Resistance tu shilling. Ah, dia dah pening. Macam mana nak relate shilling dengan lantai? Dengan pasaran saham. Pening lah. Uh, so, that's why lah. Saya cuba nak memahamkan yang mana support tu adalah uh, demand punya area lah. Demand, demand punya area, yakni orang ramai nak membeli lah. Maknanya ramai pembeli. Uh, so resistance tu adalah supply punya kawasan. Maknanya ramai orang nak menjual. Uh, so di mana tempat ramai orang nak membeli, kat situ lah harga akan start nak naik. Uh, dan ditambah pula ramai lagi membeli Tambah lagi ramai membeli Naik-naik-naik-naik-naik lah dia Tapi bila tiba-tiba sini ada 100 orang pembeli Sampai dekat area sini Sini ada 200 orang penjual sedang menanti Untuk nak menjual So apa akan jadi? Eh, Memang akan turunlah Impossible akan naik lagi sebabnya 100 tak boleh nak menandingi 200 orang 200 orang lagi ramai uh, 100 orang dah boleh jual lah kepada 100 orang What happen kepada seratus orang yang berbaki? Dia pun nak jual juga pegangan dia. Last sekali, apa yang dia buat? Dia akan jual bawah lagi daripada harga semasa. Ha, buang hargalah orang kata. Ha, buang harga. Ikan. Sekarang ni ayam melambung. Kenapa ayam melambung? <laughs> Okeylah, okay lah, saya boleh relate sikitlah. Eh. Sekarang ni ayam melambung. Salahkan kerajaan. Salahkan situ. Salahkan sini. Betullah, saya tak nak ikan. Kerajaan boleh memainkan peranan Untuk mengawal harga Tapi at the end Benda ni adalah demand and supply Itu je Demand and supply Sekarang ni pula uh, Kelonggaran banyak diberikan Terhadap kedai-kedai Hotel Nak makan apa semua So apa akan terjadi Bila benda tu terjadi Demand tu naik lah Demand naik Ingat tak time PKP sebelum ni Berapa harga ayam Ah, dekat Kelantan ni harga ayam turun Saya pernah beli harga ayam Harga RM3.50 satu kilo ah, Semurah tu Dan PKP Tak adalah kata lama sangat Tahun ni pun ada pernah ah, So duduk main dalam RM5 ah, RM5 lebih harga ayam ah, Time PKP Sebab apa? Sebab demand tu kurang Demand Kenapa demand tu kurang? Adakah demand tu kurang disebabkan orang tak makan ayam? Tidak ah, Demand kurang berbanding Biasa sebelum ni. Satu. Nombor dua, logistik bermasalah. Nak hantar ayam, ada sekatan situ, sekatan sinilah apa semua. So benda tu yang mengganggu ekosistem dari segi ayam ni lah. Sekarang ni pula apa terjadi? Banyak dibuka sekatan-sekatan jalan. Lepas tu kedai-kedai dibuka. Menyebabkan demand skyrocket. Bila demand skyrocket, supply macam mana? <laughs> supply pula. Uh, tak boleh nak cope ke Ada uh, dia sama ada satu tak boleh nak cope dengan demand ataupun orang yang supply tu sengaja meng, uh, kerikan uh, keadaan bahawasanya supply tu kurang. Uh, ada juga kan trik-trik peniaga ni macam-macam lah kan. Ha, uh, so menyebabkan harga melambung naik. Uh, so harga melambung naik. So macam mana kita nak turunkan harga ayam ni? Saya rasa mudah je lah. Tak payah beli ayam. <laughs> Tak payah beli ayam seminggu dua ni Kalau ramai tak beli ayam seminggu dua ni tu lah harga ayam tu <laughs> InsyaAllah Okay so uh, Ayam naik harga disebabkan Ramai orang nak membeli Tapi penjualnya tak ramai Sama ada penjual tu uh, Hardkan dia punya stok, Ataupun penjual tu memang ada masalah Dengan uh, ayam tu sendiri uh, Nak pandang dari segi uh, Supply ayam tu sendiri lah uh, Semuanya so apa yang terjadi? Harga naik, makin naik, makin naik. Daripada RM5, naik RM6, RM7, RM8, RM9. Pasal ada pula peniaga yang jenis nak take opportunity ha, dengan keadaan macam ni lah. Okay, aku naikkan harga tak apa, orang akan beli punya. Ha, so, ada macam-macam lah in the market. Market apa? Market ayam lah. yeah, macam-macam. So, sama macam saham. Ah, letaklah harga tinggi ni. Ramai orang minat ni kaunter ni. Letak macam ni pun memanglah macam tinggi sangat ni. Beli 10 sen beli saham ni harga rm sen letak harga RM2. Ha, ada orang nak beli ni confirm ha, kan. Sebab demand supply. Tak tengok, tengok memang ada orang beli. Ha, dapatlah dapat untung saja. Ada orang beli ayam RM12 sekilo. Untung lah peniaga tu. Tapi uh, si pembeli ayam okey lah untung lah juga dia dapat ayam. So willing buyer, willing seller. Okay so uh, satu masa nanti ayam ni akan turun harga. Ha, percayalah nanti tengoklah ayam ni akan turun harga. Nah, uh, sebabnya bottleneck. Benda ni dalam ekonomi biasalah kita tengok bottleneck akan happen bila water dam dibuka kan. Uh, dam tu dibuka. Bottleneck ni, bottle ni dekat tengkuk dia tu memang sempit. So nak lepas tu tak boleh tak boleh nak lepas sangat. Uh, buka buka penutup so apa akan jadi? Goncang-goncang goncang botol, buka penutup, uh, meletuplah kan. Tapi lama-lama habis dah gas. Uh, gas habis, air air pun boleh keluar dengan aman, boleh keluar dengan banyak macam biasa normal. So benda ni akan get back to normal lah saya rasa insyaAllah uh, harga ayam pun akan patah balik harga normal uh, satu masa nantilah mungkin seminggu dua lagi kot sekarang ni pun dah nampak dah turun-turun dah sikit Kelantan sekarang ni pun harga RM7, uh, RM7.8 satu kilo. Ada lagi yang jual lagi harga RM9, RM8. Ada. Tapi dah ada dah orang jual RM7 lebih so nampak tak apa dah jadi ni. Harga akan mula turun sebab orang penjual dah mula dah mengurangkan harga. Sebab apa dia mengurangkan harga tu? Sebabnya demand mungkin dah berkurang. Ah demand tu dah beralih hang lah, bitulah demand dah berkurang. Nak simpan ayam lama-lama lagi -lama, nanti lagi busuk. Tak apalah jual lah harga berapa pun. Saya tengok janji stok habis. Sama juga dengan saham. Orang ni nak jual dekat, dekat harga RM2. Tengok-tengok tak ada orang nak membeli lah. Dia mula dah buang harga. Dia jual dengan harga RM1.8. Dia tukar Q RM1.7, RM1.6. So yang tadi yang kata 200 orang yang nak jual, yang nak membeli 100 orang. So 100 orang dalam 200 ni dah berjaya jual kepada 100 orang. Yang 100 orang yang tinggal, dia akan mula nak nak lepaskan pegangan dia walau macam mana cara pun dia nak jual kan. So dia akan mula buang harga lah tak apalah jual lah harga pasaran ha, uh, time tu ada orang queue harga rendah sikit ah dia jual seorang jual seorang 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 so, apa akan jadi pada harga ha, uh, dekat buy tu habis uh, contohnya harga RM1 habis lepas tu tinggal harga RM90 habis tinggal harga RM80 habis so, apa akan jadi pada pasaran Uh, pada counter tu, pada harga uh, apa akan jadi pada chart counter tu, turun lah Mula uh, mulalah turun, candle kan turun, turun, turun. So kita pun nampak, oh apa tiruk. Kita nampak lah, kata flushing apa semua. Uh, so itu adalah uh, penjualan dan pembelian. Uh, so bila ramai orang nak menjual, uh, tapi pembelinya kurang daripada penjual, berlakulah penurunan satu-satu kaunter. Ya, yeah, so macam tu jadilah analogi dia. Okay. So akan ter terhasil lah struktur. So elok-elok dia naik, ramai pembeli, ramai yang membeli, ramai yang membeli, tiba-tiba ha, dah berhenti, berhenti dah Pembeli dah kurang lah. Ha, dia macam tu saham Lepas tu mulalah, penjual tu dah, dah Dah melebihi daripada pembeli Dan dah start buah harga apa semua, ha, dah turun balik, turun balik ha, So kita nampak lah satu struktur saham tu Lepas tu ha, pembeli masuk balik, naik balik, naik balik akan struktur terhasil lah struktur dekat chart. Okay, bila terhasil struktur tu kita pun boleh lah plotkan dekat mana dekat harga mana ramai pembeli. Ah ya. ada kata ayam sekarang ni kalau memang ada graf penjualan dan pembelian ayam yang memang sangat spesifik satu satu tempat. Memang akan keluar macam ni? Memang akan keluar? Dan memang kita boleh predict. Ah apa-apa jangan beli chart, uh, ayam minggu ni jangan beli. Sebab kita dah baca chart ni. Minggu depan turun harga ya Ha, macam tu lah. Ha, sama lah ya kita buat prediction dengan uh, uh, counter, eh, counter lah. pasaran uh, emas ke, pasaran perak ke, pasaran jagung ke, pasaran besi ke. Sama. Kita boleh buat uh, jangkaan. Ha, ramalan tu kita boleh buat. Sebabnya pasaran tu dipelokkan dekat chart. So kita boleh buat pembacaan. Okey, so saya harap jelas saya sikit kot, faham kot berkenaan dengan cat macam mana kata orang kata boleh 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 tilik-tilik lah boleh tengok masa depan lah cat ni so basically bukannya tengok masa depan tapi kita based on probability uh, probability based on apa yang dah terhasil apa yang aktiviti pasaran yang dah, yang dah terhasil uh, Terhadap terhadap sesuatu counter tu uh, tak kisahlah counter tadi kita, kita boleh baca, kita boleh anggap, uh, kita boleh agak, kita boleh agak lah Okay. So, uh, daripada struktur tu, kita boleh nak tahulah kat mana area yang ramai orang membeli dan kat mana area yang ramai orang menjual. So, kalau kita tengok counter PMB tech ni, uh, ni kan dia naik, lepas tu dia berhenti sekejap, dia turun balik kan. Uh, sini. Dia naik, dia turun. Alah, buruknya. Naik. Ah, kenapa ni? Ya? Okay. Okay lah, gitulah. Okay, dia naik, dia turun So, sini ramai pembeli. Sini, penjual lebih ramai daripada pembeli. Ah, so, bila kita tengok, oh, okay, sini dekat area ramai orang penjual lebih ramai daripada pembeli. Okay, dekat harga berapa? Eh? Dekat harga berapa? Eh? Kita pun tanda. Oh, dekat harga 875. Ha, so, kita dah buat satu tanda dekat harga 875. Rupanya ramai orang nak menjual dekat harga 875. Okay. Uh, tapi kita tengok cat, kita tanda tu besok kita tengok cat. Dia pergi tak lepas dan dia turun. Kita pun buat satu garisan tanda tu kan. Uh, tapi dia punya analoginya adalah Besok saya cakap tadi lah Ramai orang nak menjual uh, Pada harga sekian Tapi pembeli tak seramai Tak, tak ramai dapat menyambut uh, Penjual tu Menyebabkan harga tu turun lagi lah ha, uh, Lepas tu Dia turun Kita tengok dia naik balik. Turun. Dia naik balik. So kita boleh tanda. Oh C Ni harga ni. Sorry lah. Mereka make code sikit. Oh harga ni contohnya 70 sen. Oh dekat harga 70 sen. Ramai orang beratur nak membeli. So kita dah boleh tanda dah. Okay. Ini adalah resistance. Ini adalah support. Ini adalah supply. Ini adalah demand. Punya area. So semudah itu je lah. Demand and supply. Support and resistance. So. That's why lah kita sebut Ini adalah Support and Resistant Structure uh, Sebabnya dia Bila structure tu terbentuk Kita pun boleh garis Kita boleh garis Ini adalah Support Ini adalah demand Ini adalah Resistant Ini adalah Resistant Ini adalah Supply Bahagian Area supply So saya tak Tak lah bagi kita faham Oh ini adalah ceiling, Ini adalah lantai Apa semua Kita kena faham Ini adalah pasaran Jual beli Uh, sebabnya benda tu penting barulah kita boleh react dengan candle Kita tengok candle, candle ni turun, kita pun tengok volume Sebab kita nak tahu ramai tak membeli, harga memang turun Ramai tak penjual yang menyebabkan harga turun ni Berapa banyak sangat dia jual Berapa banyak sangat pegangan yang dia jual sampai harga turun banyak sangat ni ha, uh, Kita nak tengok juga macam mana reaksi tu Oh tak tengok, oh, dia, oh harga turun banyak rupanya dia jual sikit je Kenapa boleh jadi macam tu pembelinya tidak ramai ataupun pembelinya hanya nak membeli sikit sahaja ha, so menyebabkan uh, yang menjual nak menjual banyak tapi pembelinya boleh boleh nak membeli sikit saja. So apa terjadi? Si penjual tak boleh nak menjual habis uh, pegangan dia. Dia hanya mampu boleh menjual setakat mana yang pembeli mampu beli saja. Contoh, dia ada 10,000 lot. Yang pembeli market debt, ada lima market debt. Pembeli nak membeli lima market debt baru berjumlah 20 lot. Dia ada dia ada eh, 1000 10 10000 lot. So apa yang dia buat? Dia jual lah, tak apalah. Dah ada orang nak jual, ada orang nak beli dalam 10 lot je. Dia pun jual lah pegangan dia. Dia jual lah pegangan dia sebanyak 10 lot daripada 10,000 lot. Apa jadi pada pada harga tu? Harga tu akan turun lah. Turun lah 5 bit. Ha, harga turun 5 bit. Tapi turun dengan turun dengan tak ada volume. Inilah yang maksudkan turunnya dengan volume sikit lah. Okay. so based on gambar ni kita boleh tanda ini adalah dia punya resistance lepas tu dia naik, uh, dia naik, dia turun. ini adalah support, ini adalah resistan, ini support. so kita boleh cepat lah kita boleh tanda kan. so nak memudahkan lagi satu struktur, satu lagi adalah kita boleh tengok lah based on candle ni, dekat mana uh, garisan yang kita boleh buat, yang mana candle paling banyak menyentuh garisan tu uh, so kita kena compare lah dengan sebelum-sebelum ni contohnya macam line ni eh? uh, line ni, uh, ni kan banyak kan sini pun sentuh, sini pun sentuh uh, so kuat lah lagi banyak candle sentuh line tu lagi kuat lah uh, uh, lagi kuat lah support ataupun uh, supply area satu-satu counter tu. Ya, kalau yang macam ni dia dah jadi RBS lah kan. Sini resisten, sini jadi support. So resisten become support. Ha, uh, so dia jadi RBS. So RBS ni antara line yang kuat lah. Line yang kuat. Okay, so kita boleh nampak lah bila kita, kita garis bila kita garis macam ni, dia, ha, kita dah boleh buat pembacaan yang di depan lah. Ha, adakah ada possibility untuk dia nak rebound on that area. Okay, itu adalah support resistance yang pertama structure. panjang lah saya ni cakap. Okay, support and resistance yang kedua adalah trend line. Ha, so ini kan sama juga, semua seluruh Seluruh lah. that's why saya pegang pegang sangat-sangat seluruh -sangat Market structure saya pegang. Sebabnya insyaAllah kalau faham market structure kita kita boleh faham sikitlah dengan pergerakan-pergerakan uh, struktur dalam chart ni dalam pasaran mana-mana dah -mana tak kisah Okey, so sama juga ni. Lah. Dia nampak dia naik, turun. Dia naik, dia turun. Naik. Okey. So bila dia dah buat struktur macam tu, kita pun boleh connectkan the dot. Kita boleh buat dia punya uptrend line. Kan? Okey, contoh. Ini satu. Okay, kita pun boleh sambung. Alah, oh, saya tak set. Sambung trend line. Okay, trend line. Lepas tu atas ni pun kita boleh sambung kat atas tu. Sambung. Okay. Yang ni pun kita boleh sambung ke bawah ni. Down trend line. Lepas tu bawah ni pun boleh sambung macam tu. Ah, nampak eh. Ini adalah trend line. So yang ni pun saya pun malah. Eh, saya tak saya tak kira detail lah eh. Nanti panjang lagi masa nak, nak diambil. So trend line ni sama juga dengan struktur uh, structure tadi tu structure uh, support resistance structure cuma dia adalah bentuk bentuk ada darjah lah kenapa dalam bentuk rajah sebab kita nak menentukan struktur uptrend tu ha uh, ni uptrend dia akan dia akan jadi uptrend line lah UTL dia akan membentuk di bawah struktur tu uh, tapi kalau struktur tu downtrend dia akan membentuk downtrend line lah uh, downtrend line, DTL Okay, so sangat penting uh, structure punya support resistance pun penting, trend line pun penting untuk guidance kita nak menunjukkan bahawasanya dia dah, dia masih lagi dalam keadaan uptrend, ataupun dia dah patah trend you all boleh nampak kan, sini kita dah garis ni garisan, ni kita dah garis nampak, sini dia dah break lah dia dah break dah UTL dia dah break dah uptrend line so, apa maksud dia kalau dia dia masih kuat dia tak akan break. Dia akan pergi lagi, dia akan pergi lagi. Ah ha. dia akan follow je uptrend line tu. Tapi dia dah break. Ah ha. itu dah satu signal bahawasanya eh tak cantik dah ni. Ah uh, tak cantik dah break down trend line eh, uptrend line. Ah uh, so dan apa jadi? Dah disambung balik dan bertukarlah kepada trend line yang seterusnya which is down trend line DTL. Ah uh, so DTL adalah guidance untuk guideline untuk downtrend line punya struktur dan bila TTL di break pula kat situ break pula kat situ bermaksud nak ke atas balik lah that's why lah kita pun boleh lukis seterusnya up trend line yang seterusnya okay itu adalah support resistance trend line support resistance yang seterusnya yang ketiga yang terakhir apa dia moving average punya support resistance lah yang mana kita sebut support resistance dynamic Kenapa dinamik? Sebabnya dia bergerak berubah-ubah mengikut perubahan harga. Kalau yang macam geng-geng dua-dua ni memang dia tak bergerak lah duduk situ je dia. So kalau ada uh, MA, lah, MA dia akan bergerak lah. Uh, so kita menggunakan beberapa line MA yang kita gunakan dan dekat situlah kita buat pembacaan. Okay. Settle. Itu adalah SOP nombor dua kenali support resistance kita kena tanda dan tanda tu pula buka time frame besar weekly dan monthly lah weekly okey dah weekly, weekly dah okey sebabnya apa yang kita tanda ni dah jadi major major punya trend line major punya support structure sebab apa major sebab melibatkan duration yang lama contoh trend line ni up trend line ni daripada tahun 2016 sampai 2020 4 tahun punya uptrend line. So empat tahun punya uptrend line tiba-tiba di break. Ha, so uh, apa orang kata alam punya signal lah tu kan. Uh, dan ni pula okay, yang ni ni berapa lama? Daripada 2018 sampai 2020. Duration dia dua tahun. Dua tahun punya downtrend line. Tiba-tiba di break. Ha, itu pun alam jugalah alam bahawasanya eh ni dah break down trend line yang berumur 2 tahun. Weh ni nak nak buat kenaikan ni. Ha, nampak itu itu antara kata kita punya signal-signal lah untuk uh, untuk kita nak buat reaction. Okey. Uh, uh, mana tadi? Ah tadi. Okey and then bila kita dah kenali support resistance semua barulah kita nak mencari setup. Okey sebelum nak mencari setup saya nak tengok dulu Sekejap-sekejap tanpa saya lukis balik lah. Saya nak tengok dulu adakah saya masih lagi online. Ha, tengok. Tak pasal-pasal dah. Suara slow. Cerita pasal ayam. Slow lagi ke sekarang ni? Subhanallah. Okey ke suara? Dah okey eh? Dah okey. Allah Rabbi. So saya harap dapat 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 something lah eh. Dengarlah apa yang saya saya, saya sembang tadi tu. Okey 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 insya Alhamdulillah. Okey, so setakat ni faham eh saya, saya terang tu. Faham kot eh? Faham? Sebab saya memang Saya akan ulang Ulang-ulang benda yang sama je Dan memang saya Kalau boleh nak suruh Suruh you all faham Apa yang sebalik tu lah uh, Fundamental tu saya tak nak lah Oh ini Support macam ni Sini-sini uh, tak nak-tak nak Kita nak kena faham Kenapa tu Wujudnya support tu Kenapa wujudnya resistance Apa yang sebenarnya Yang jadi pada cat ni Apa benda cat ni kan? Ha, kan So Saya ni suka Suka tanya je tu Suka query So bila kita faham tu, ha, barulah kita seronok lah sikit kan Kita faham, contohnya macam solat lah kan, kenapa dia nak solat? Tak pernah tanya kan, ha, kita nak tanya, tanya pada diri sendiri Kenapa aku perlu buat semua ni, ya? solat apa semua Kenapa perlu solat? Dan kenapa maghrib kena solat tiga rakaat? Ha, tak pernah tanya tak? Ha, so Islam adalah agama pertanyaan So kita banyakkan tanya lah kan Banyak tanya, ha, banyakkan tanya, barulah kita tambah lagi ke apa Uh, tambah lagi keimanan kita. So sama juga macam saham ni kan. Banyak kan tanya, kenapa macam ni? Kenapa MA50? Kenapa? Ah, Asyik-asyik di bawah MA50. Asyik-asyik di bawah MA50. Apa special sangat MA50 ni? Ah, kenapa? Kenapa dia jadi macam tu? Uh, memang macam tu ke uh, ah, kan? so kita pun nak kena tahu lah why. Bila kita tahu why, oh baru kita seronok. Oh macam tu. Okay faham. Allah. <laughs> okay. Uh, saya boleh relate sikit dengan benda gini je lah sebab saya pun buat bisnes juga kan. Uh, so bila kita tengok, oh punya macam ni. Uh, bahkan uh, yalah saya pun tahun ni pun biasa saya relate dengan bisnes saya lah. Uh, 50 ML200 apa, apa semua tu. Okay, so patah balik tadi. Screenshot sekali lagi. Okay. Kita dah kenali dah support resistance. Ini adalah uptrend line. Okay. Ini adalah uh, support structure. Ini adalah downtrend line. Kita dah locate dah siap-siap semua. So kita nak kena cari setup. Apa setup yang kita nak kena cari? Setup yang kita nak cari dalam easy trade kita menggunakan strateginya adalah apa dia? Trading strategi kita adalah rebound. Rebound dan pullback drive volume. Pullback dalam volume tu bagi saya macam Nombor 2 lah Nombor 2 uh, Anda kata selepas ke Anda kata nak Nak join the trend ke Boleh lah eh? Tapi yang paling kita nak fokuskan adalah Rebound That's why lah kita trade Yang orang kata dalam jumlah yang besar Mungkin kita trade nya Bukannya selalu Sebab kita nak mencari Kawan-kawan yang buat rebound ni eh? Dan kita target memang massive punya return uh, 100% 200% 300% Kan So memang kita akan filter banyak lah kaunter. Cari the best setup. Cari sampai dapat lah. Uh. Okay. So kita nak rebound. Dan rebound yang kita nak, rebound yang akan menghasilkan uh, result yang tinggi. Maksudnya rebound yang naik tinggi lah. So bila rebound yang tinggi, definitely lah kita satu rebound dan lantunan dari tempat yang memang keras lah. Yang memang keras Bola kita lantunkan dekat simen Memang dia naik tinggi lah Compact yang kita lantunkan dekat Padang rumput uh, So Apa yang dalam cat Yang uh, melibatkan benda yang keras uh, Adalah support Support apa dia? Support meja Tadi kan kita sembang ada support Ada tiga jenis So kita nak kombinasi ketiga-tiga jenis support ni yang major. Kalau benda tu berlaku pada masa yang sama, oi oh, itu memang powerful lah dia punya setup tu. Uh, sebagai contoh, ah uh, lah kita boleh nampak PMB tech ni sekali imbas kita dah boleh nampak dah ada berlaku setup dekat mana. Ah uh, kan? Dekat sini. Kenapa saya kata dekat situ? Nampak tak? Ini adalah support Structure yang major Sebab apa major Melibatkan Tahun yang lama Dan banyak candle Yang bersentuhan Dan melibatkan Definitely melibatkan Tahun yang lama lah Okay Satu Dan Apa terjadi kepada Cat Dia dah rebound kan Yang warna kuning tu Warna kuning Memang lah Indie kan India. kan keluar lah So warna kuning tu Nampak kan eh? Sorry saya tak boleh membesarkan So rasa you all nampak tu kot Yang dalam bulat tu Ada warna kuning sikit kan So dia dah berlaku rebound. Rebound dekat mana? Rebound dekat support structure major. Satu setup. Satu. Uh, so kita nak cari lagi. Apa lagi setup yang ada? Okay. Setup yang kedua. Adakah dia berlaku rebound dekat uptrend line major? Uh, adakah ada berlaku macam tu? So bila kita tengok, kalau kita sambungkan, uh, yang ni saya tak tengok lah yang ke belakang eh. Saya ambil saya ambil kat sini je saya tak tahu kat belakang lagi kod-kod ada lah. Tak tahu lah kod-kod ada saya tak tahu. Sebagai contoh ada lah. Sebagai contoh. Ada lah di situ. Ah, uh, ni yang um, yang kita buat ni adalah uptrend line major. Kenapa major? Daripada 2016 sampai 2020. Ah, uh, so 4 tahun, 5 tahun punya uptrend line. So major lah dia. Ha, contohnya ada. Saya tengok, eh, betul lah dia rebound juga dekat uptrend line major. Okay. Apa jadi? Satu lagi setup. Ha, dua setup dah ada. Dah ada. Setup yang seterusnya, cari lagi. Kukuk ada lagi. Nak menguatkan evidence. Nak menguatkan judgement kita bahawasanya, oh cantik ni, counter ni ni. 80%, 90% naik. Ha, gitulah. Ha, nak buat menguatkan kita punya evidence dan judgement kita. Yang seterusnya, oh ada downtrend line. Ada downtrend line yang mana kalau dia break downtrend line ni akan timbul satu lagi setup. Tiba-tiba uh, dia break downtrend line. So dah ada tiga setup kat situ. Dia break downtrend line. Downtrend line pula yang major. Tiga setup setup yang seterusnya ada pula indi lemang kuning easy trade kat situ kan uh, tambah lagi satu lagi setup ada empat setup setup yang seterusnya dynamic line dynamic ma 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 so saya tak nak on kat sini tapi tak apa andai katalah nak kata, lah, andai kata eh, uh, ni dah ada apa, apa empat setup lima setup ni eh. andai kata uh, ni contoh contoh saja Tadi kita dah tanda dah uh, Absent line Contoh tiba-tiba ada MA50 dekat situ ha, Contoh Kan ada MA50 Alah tak cantik tak ha, Contoh macam tu Ada MA50 Wow dia rebound MA50 MA200 kat sini ha, Jangan Jangan MA200 kat situ MA200 kat atas MA50 kat bawah ha, Memang dia akan sendu sikit lah slow sikit dia naik. Dia takkan dia takkan mengganas sangat. Uh, you all boleh tengoklah chat-chat mana, mana yang ada MA 500 kat atas tu walaupun setup lain pun cantik dia takkan mengganas sangat. MA 200 ada kat bawah. MA 50 ada dua ada berada di atas MA 200. Lepas tu MA lain yang mana yang lagi kecil daripada MA 50, 30 ke 20 ada kat atas ni kan. So insyaAllah lah dia akan mengganas lah. So ada enam setup kat situ. Rebound MA50. Setup yang seterusnya apa dia? Tengok-tengok kita tengok benda ni dekat monthly contoh lah. Contoh monthly kan. Sekarang kita tengok monthly kan. Time frame yang kita tengok sekarang ni adalah time frame monthly. Dan setup semua ni berlaku pada monthly. Maknanya time frame yang lagi besar. Yang tu lagi powerful lah perginya. Nah, kalau kita tengok dekat weekly. Tapi monthly bagi saya tak payah nak tengok sangatlah monthly sebab sebab apa? Sebab takut you all salah tengok pada hari yang salah. Maksudnya kita kena tengok semua ni nak cari setup bila candle dah almost complete ataupun dah complete. Uh, so kalau kalau kita tengok monthly, hari ni baru 10 hari bulan. Uh, tak tak berapa nak affirm lah sebabnya ada 20 hari lagi. Uh, so that's why dicadangkan tengok weekly sebab apa weekly senang kita tengok pada hari Jumaat uh, kita tengok pada hari Jumaat kita buat pembacaan kita tengok pada hari Jumaat kita tengok kita buat pembacaan sebab Jumaat candle weekly akan complete Uh, ok so contohlah benda ni berlaku dekat weekly pada hari Jumaat berlakulah setup ni uh, dan kalau you all perasan based on gambar yang saya lukis ni kan uh, ni kan kepala ikan uh, samalah ini kan kepalikan, inilah setup kepalikan yang selalu sebut oh kepalikan, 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 ah, inilah uh, dia sebenarnya adalah continuation pattern uh, continuation pattern ada macam-macam lah, ada flag, ada pennant, ada wedges ada uh, symmetric triangle uh, kan, tapi saya tak nak uh, terlalu terlalu fokuskan kepada nama-nama tu, uh, senang kita sama katakan, kepalikannya semuanya Okey, dan benda ni berlaku pada time frame weekly. Oh, memang itu memang setup swing. Setup swing mid to long term lah. Ha, memang saya tak swing mid to long term dan kita kena switch dah kita punya dalam kepala ni. Jangan nak terpengaruh sangat lah dekat daily tu. Ada penurunan ke, ada gini ke. Selagi dia walaupun dia turun, dia duduk bermain kat atas ni. Tak apa, biar, biarkan dia. Ha, biarkan dia. Janji setup tu dah ada dah mid Setup ni dah Aku yakin dengan setup ni. Dia boleh pergi jauh. Dia bukannya setakat sehari dua. Ini adalah setup weekly. Dan ada lima, enam setup berlaku dekat weekly. InsyaAllah Allah akan ambil masa. Bulan pun insyaAllah akan kena. Uh, contoh eh. Contoh Harlan lah. Saya suka bagi contoh Harlan sikit lah eh. Okey, ha nampak sudah tiru dah Harlan tapi daily kita boleh buat reaction ya. Okey. So nampak tak? Uh, okay. Allah rasa on oh, ni. Okey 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 okay. uh, memang ada MB50 kan eh, kat situ eh. You boleh nampak eh warna hijau tu. Okey MB50. Saya matikan. Okay. Harlan. Ini ada uptrend line. Ah, ha, cantik. Uptrend. Hmm, tak cantik kan? Ha. <laughs> tak apalah. <laughs> okay, uptrend line. Lepas tu ada downtrend line. Ah. Ha. Lepas tu ada apa lagi? Ada support structure. Ha, yang boleh boleh tanda lah kan? Ah. Ha. Dan nampak tak bentuk yang sama je yang berlaku. Tadi kan saya tunjuk counter PMP tag. Sebelum minat meletup tu, memang bentuk lebih kurang sama lah. Ha. Okay. Dan ini pun kita sebut kepalikan. Ha. Dan apa setup yang ada? Sama juga setup macam tadi juga PMP tag. Rebound up trend line, rebound support structure major, rebound down trend line, eh, break out down line major, kenapa major, almost, apa tu setahun kot, kan, eh? pada 2020 sampai 2021, so trend line tu, trend line tu uh, valid untuk nak menentukan satu-satu trend, trend line jangan ambil, Dua tiga hari eh, dua ha, tiga hari ataupun dalam masa seminggu ataupun dalam masa seminggu dua minggu tak nak eh Benda tu tak berapa nak valid Untuk kita nak justify Satu-satu trend Trend Kena ambil Selama yang mungkin uh, So kalau lama tu okey valid lah trend tu Ada signal Ada indi uh, Lemak kuning Lepas tu tadi kan Ada MP50 dekat situ Setup yang sama Dan berlaku pula dekat Weekly punya Time frame uh, Dan apa jadi kepada dia Apa jadi kepada dia dia meroket naik. Tengok dia punya return berapa. Memang massive punya return. 100% lah. Okey lah 100%, 110%. 110%, 100 lah Kalau saya set tak up macam ni insya-Allah 100% senang nak, capailah. Ha, senang nak capai lah. senang nak capai. Saya tak macam ni. Tapi kita kena carilah betul-betul setak tu. Okey, tapi oh benda bila tengok macam ni memang nampak senang. Tapi kalau tengok daily what happen daily setup yang berlaku yang kata meet dekat weekly tu berlaku dekat sini. Berlaku dekat sini eh. Ni pada 15 Julai. Kita tengok eh. Ni. Ah ni 12 Julai ni. Ni yang yang meet setup 12 Julai. Kita tengok daily. Apa terjadi pada Halen pada 12 Julai seterusnya. Dahlah dengan tak ada transaction ni. Ah satu je orang beli macam tak ada sendu sendu dok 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 gitu je chart dia kalau daily kan ha <laughs> yang tak tak cukup tak cukup sifat lah okey sini yang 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 berlaku meet setup 15 Julai ha yang ni pada hari Jumaat kan, ni ha ni hari Jumaat so dia meet setup kat sini dan apa jadi pada hari Isnin naik jatuh ni ha turun jatuh so macam mana kita Uh, eh kejap ada bunyi gaduh lah so bunyi kucing gaduh ada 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 dengar ke so kalau ada dengar saya kena kejar <laughs> ada ganggu ke okey kalau ada ganggu tak dengar suara ke apa semua maklum eh jangan biarkan saya bercakap seorang-seorang okey so kejap ya Test, test sekali lagi, test sekali lagi. Dengar ke? Dengar ke? Test, test test. Okey, dengar jelas saja okay lah. Kejap-kejap saya rasa haus sikit lah. Eh. Kejap. tak, tak. Sorry, sorry, sorry. Allah. Okay. Uh, so Harlan, tengok. What happened pada hari Isnin? Hari Isnin dia turun. Uh, dia jatuh kat sini. Dan dia bermain jiwa. Eh. Hari Selasa dia turun lagi. Uh, hari Rabu, turun lagi turun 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 so macam mana perasaan kita dalam masa tiga hari tu punya lah semangat kan semangat jumpa kepala ikan lah set up meet lah apalah air senin ha, ah, dia kacau sikit perasaan ada terjadi tak hari ni? Saya tanya macam tu je. Ada terjadi tak hari ni? Saya rasa ramai yang terjadi pada hari ni lah. Uh, so macam ada yang yang jumpa set up weekly cantik dah apa semua. Tiba-tiba hari ni eh, jatuh lah apa semua. Ha, tak apalah pengalaman you all semua tu Nanti you all boleh nampak lah macam mana ha, So Tiga hari dia buat hal Hari keempat dia buat naik ha, dia Buat naik Terus-terus naik ha, Sini dia buat hal lagi Dia buat hal lagi Dia naik lagi kan Okay So that's why lah Yang mana saya kata Kalau kita jumpa setup Based on setup weekly Jangan ketepikan Untuk kita tengok Weekly punya chart bila nak tengok weekly punya chart, kalau kita tengok pada hari Isnin, tak berapa nak ada lah. Sebabnya hari Isnin, kita tengok hari Jumaat lah. Ha, so hari Jumaat, sekarang ni memanglah bentuk macam ni. Sebabnya dah complete hari Jumaat. Tapi kalau hari Isnin, ah ha, bentuk dia memang merah lah sini kan ah ha, so membuatkan kita rasa cuak kita rasa takut risau so macam mana nak mengelakkan benda-benda begitu terjadi pada kita contoh kita rasa takut risau kita dah jumpa dah setup ni bagus apa semua tapi dia buat turun dia buat turun that's why lah pentingnya trading plan trading plan nak kena ada kat mana EP kat mana take prof uh, target price kat mana take profit target price kat mana kat mana kat loss kat loss ni yang penting dan kat loss yang kita set pula janganlah kita set kat loss ikut sedap kita tak apalah aku sanggup dengan RM10, RM20 ataupun RM100, RM200 je bawah pada tu aku tak sanggup dah so sini je lah aku set kat loss jangan pasaran bukan kita yang punya so kita kena follow lah pasaran uh, so kat loss area adalah dekat area patah trend patah trend. So letak dekat area situ. Contohnya kalau Harlan ni, ni kan dia dalam situ. Okay. Macam mana kata? Senanglah kata patah trend, patah trend. Kat mana kan? Ha, mulalah kita macam pening kan? Ni kan downtrend. Okay. Menurun, menurun, menurun. Yang menyebabkan kita boleh buat downtrend line. Okay. Tiba-tiba dia, dia break downtrend line. Ha, ah, dia break downtrend line yang mana kita boleh beranggapan bila break down trend line dia nak patahlah trend menurun dia nak mula nak buat trend menaik tapi apa terjadi kalau sebaliknya yang mana dia akan sambung balik trend menurun so dekat mana dia akan sambung balik trend menurun yang mana dia akan turun break bawah ni Uh, ha, break bawah tu dia akan mula menurun atau yang ni memang ekstrim lah kat situ atau apa dia Masuk balik kandang downtrend hmm, dah tak cantik lah, Betul tak. Sebabnya dia dah lepas dah kandang downtrend, downtrend line ni dia dah melepasi dah. Tiba-tiba dia masuk balik, ha, dah masuk balik tak cantik lah. Ha, so kita pun boleh lah set the cut loss area kita, area-area yang masuk kandang tu balik. Ha, Sini lah yang kata area uh, bila kita set cut loss tu, area patah trend, oh dah tak cantik contoh eh uh, a mereka bengkok sikit uh, so area patah ke then... mana mami. mammi oh dah sikit sikit mammi tak rosak okey okay, okay. okay, so kita pun set kat situ area cut loss selagi dia tak masuk contohlah kita kata sebabnya okay, sorry sekali lagi sebabnya kita nak cari entry entry uh, price kita nak cari entity price kita kena ada setup. Nak masuk satu, satu satu, satu counter wajib ada setup. Jangan masuk counter tanpa ada setup. Kalau orang tanya kenapa masuk counter ni tak tahu? Nampak nak naik. Nampak okey ni, nampak okey. Tak boleh, tak boleh. Dia tak tepi benda tu. Make sure diri kita sendiri tahu sebab apa aku masuk counter ni. Aku ada justification aku sendiri based on scan scan scan. Ha, kenapa masuk ni, ha, so that's why lah easy trade kita klasifikasikan meng, uh, dengan setup tu oh rebound sini, rebound situ rebound ni, ada signal tu ada signal ni, adalah 6-7 setup lah yang aku jumpa dekat counter ni yang mana setiap orang lain kalau kita cerita pada orang lain, dia pun tak nak nafikan setup yang kita sebut tu bermaksud benda tu terjadilah terjadi yang betul Okey, itu untuk entry price Cut loss area pun nak kena ada setup kat uh, loss area pun kena ada setup tak boleh setup based on suka-suka hati kita je setup sedap-sedap uh, hati je 1 bit, 2 bit bawah 10% tak boleh, tak boleh, tak boleh kena ada setup, kenapa kat loss dekat harga ni, uh, kita nak jawab why oh why sebabnya dia dah break balik masuk down trend line Itu setup pertama, setup yang kedua apa lagi? apa lagi, apa lagi setup oh dah keluar, dah sell kotak setup yang kedua uh, apa lagi oh dah break dah MA sekian dah break dah support structure ha, contoh bermaksud dia against balik yang rebound yang kita kita punya entry price punya setup entry price adalah rebound cut loss punya setup adalah dia break balik yang kata rebound rebound tadi tu faham eh saya faham lah itu ha, so sama kat sini mana kita pun set cut loss dekat area yang mana dia dah masuk kandang balik Lepas tu mungkin kat sini ada line MA50. Oh, break pula MA50. Lepas tu uh, break pula support structure mungkin kot kot ada uh, sebab yang ni kan kepala ikan juga. So mungkin ada uh, dia break pula support structure. So ada empat setup ataupun lima setup ataupun lebih lagi setup untuk cut loss. Uh, so kena ingat tu, setup untuk cut loss kena ada wajib ada. So barulah kita firm pegang tak apa selagi dia tak kena dekat area sini selagi tu aku hold layan dia uh, yang mana sabar aje lah sabar aje menunggu untuk dia nak buat kenaikan sebabnya saham ni akan bergerak dalam keadaan zigzag so kita jangan expect es hari ni beli esok nak naik terus pagi beli petang naik jangan jangan macam tu uh, so saham ni dia banyak melibatkan masa menunggu sabar uh, so cumanya uh, easy trade kita cuba mengurangkan sikit jarak menunggu tu. Uh, tak nak menunggu lama-lama sangat. That's why lah kita kena wujudkan banyak setup. Lagi banyak setup, insyaAllah lagi kurang menunggu kita tu. Kalau setupnya satu dua je, mungkin menunggu lama sikit lah. Okay. So, selagi cut loss area kita tu terjaga, yang mana tadi kan kanta kantang sini, tak suruh saya cuba on eh. Saya cuba on yang lain ni dia. Nampak? Ada ME50. Uh, sorry lah, serabai sikit lah kalau buka indie semua tu. Ha, ni kan saya perlu case trend line kan contoh okay, ni trend line okey setup yang pertama break trend line setup yang kedua break MA50 setup yang seterusnya dia break semua-semua MA ma lain contoh ha, lepas tu ada pula support ke bawah ni ah ha, break pula support ha, yang mana sini adalah area untuk aku exit lah anda ha, kata dia dah dia dah break sini dia akan meneruskan struktur menurun dia yang yang dia buat sebelum ni so yang mana kenaikan dia tidak berjaya so kita ada trading kita kita ni plan kita kita jangan anggap apa yang kita masuk kita kaji semuanya menjadi 100% kena ingat ini adalah probability so kalau tak menjadi kita dah tahu dah tak tak menjadi dekat mana dan sebab apa dan barulah kita tak ada teknik harapan berharap apa semua tak ada dah Sebabnya kita dah tanda dah dekat area sini yang mana teruk sangat dah ni. Kalau dia sampai sini memang teruk sangat, memang kena cut loss. Dan berapa persen cut loss? Oh, sini adalah 10% cut loss. So, kita dah get ready dah dengan dead loss. 10,000 ribu kita letak, 1000 dah dah set in in, in kita punya mind. 1000 adalah potensi untuk aku hilang. Anda kata saya tak minta menjadi. Uh, gitu je lah. So, selagi dia tak, <laughs> ni kan, daily ni kan apanya oh, uh, tak okeynya kan duduk duduk atas ni. Kita punya setup kat atas ni kat bawah ni ni. Kat bawah ni ada lah. dapat ada support structure dia, lah. dapat berik MA 50, Break MA 200, Break down masuk balik downtrend line, Break lagi eh, apa support structure. So berapa setup ada 4 5 6 setup kot mungkin untuk cut loss So tak keluar lagi saya tak tahulah. Ha lah. itu maksudnya. Ha so tak ada teknik-teknik harapan. Tetapi tetapi pada hari Isnin dia bermain dekat area atas atas kat sini dia bermain kat sini so apa kisah okay, biar ajalah dia so dia masih lagi patuh ingat tak awal-awal dulu yang dalam easy trade yang mana bila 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 admin dalam channel sebut patuh patuh SOP patuh SOP ah ha, ini maksudnya mana mesti lagi dia patuh training plan so sabar saja melayan dia <laughs> okey uh, dan um, nah, itulah sabar dan kita pun sambil-sambil tu kita boleh tengok juga untuk nak sedapkan hati kita sikit kan untuk nak buat reaction sebabnya kena ingat walaupun dia berada di atas anytime saja dia boleh libas ke bawah so apa indikator kita untuk nak mengelakkan berlaku libasan volume volume tu antara benda yang penting sebabnya dia sangat awal berlaku so kita kena laju baca volume so kalau you all tengok sini sini pun nampak terang-terang lagi dah ini volume membeli, volume membeli dengan candle pun candle membeli tiba-tiba candle menjual agak banyak juga tu turun menjual tapi dengan macam mana apa terjadi pada volume sikit so dah boleh tenang lah kita Okay, volume sikit hari selasa aduh dia buat hal lagi benda ni berlaku pada saya sebab saya masuk kaunter ni dekat harga 660 oh, eh 630 saya masuk 630 dan memang buat Uh, dia buat kacau sikit lah sini. Aduh, dia tak pergi lagi. Tapi, tak apalah. Volume okey. Semua apa trading plan pun still lagi intact. Tak apalah, sabar. Sabar. Bila tengok market debt pula, sendu. Market debt untuk Haaland, memang seorang dua je yang yang Q membeli, yang menjual. Uh, bila saya ingat lagi, bila saya beli je dah dah kata dah berubah dekat chart yang agak signifikan uh, so tak ramai orang tak ramai orang fokus pun halen on that time pada Julai ni. Uh. Okay, ya. Terima kasih. Uh, pada Julai ni, uh, guru-guru pun banyak lagi tak sembang lah apa semua. Uh, cumanya itulah kita dapat di awal. Alhamdulillah. Isnin dia buat hal. Selasa aduh dia buat hal lagi. Dan Rabu dia buat hal lagi. Oh dia memang mencabar jiwa lah. Tapi apa yang kita boleh menguatkan hati kita. Kita tengok volume bawah tu lah volume makin kurang lepas tu dia pun uh, steady saja dia buat base uh, dekat sini lah dekat sini kan dia dia mendata je kat situ so sabar je lah sabar dan kita boleh nampak dah line MA5, MA9 semua berada di bawah-bawah candle line-line MA booster MA booster ni MA5, MA9 kalau harga semasa berada di atas geng-geng ni dan insyaallah lah dia akan buat kenaikan dalam masa terdekat lah uh, kan uh, so kita boleh tengok yang lain pun macam uh, satu dah tersusun yang kecil uh, yang uh, kalau on this time uh, dia macam tu lah Sekejap, eh. macam ni uh, kita nampak ada MA5 macam tu MA9 macam ni so yang lain tu macam nak pergi tersusun macam nak pergi tersusun uh, tak apalah sabar dululah uh, sabar dia MA5 MA9 dah berada di posisi dia Uh, so layaknya lah Tiba-tiba naik So bila dah naik Macam ni Tolonglah eh Kita dah cari setup Punya dah susah kan Nak screen counter ke Nak check satu-satu counter Kita pula menunggu Pada hari Jumaat ke Untuk tengok conflict candle Lepas tu kita dah jumpa setup Memang betul setup The best setup Ada 5, 7, 6 setup Berlaku pula dekat weekly Tiba-tiba memang betul Dia buat kenaikan janganlah kita pula yang pancit awal itu je nasihat saya. Macam contoh macam ni kan. Aa, janganlah pancit awal tiba-tiba naik ni. Semua nok ni naik ni kan. Berapa persen tu? <tuh> Berapa persen? Nah, dapatlah 7-8 persen. Janganlah kita pancit awal kita pun tipi. Kita tipi. Kena ingat kita nak tipi. Ada dua cara kan. Satu patah trend. Eh, ya pa... yeah, patah trend nombor dua, dia melemah dekat roblox. Ah uh, so kalau patah trend rasa yang ni jauh lah kan trend dekat bawah ni. So yang ni adalah kriteria untuk patah apa pa, melemah dekat roblox lah. So adakah sudah tanda melemah dekat roblox? So ini adalah roblox dia. Adakah dia ni dalam keadaan candle yang melemah dekat roblox, candle yang bearish dan uh, volume menjualnya agak tinggi? Tak ada kan? Uh, tak ada so sabar je lah, so macam ni kita nak sabar kita pun angkat lah trailing stop kita set trailing stop kita ini pun trailing plan, daripada cut loss tadi, tadi cut loss kita di bawah ni so kita dah tak ada cut loss anymore dah, kita dah berubah menjadi trailing stop yang mana cut loss kita, kita angkat di atas menjadi trailing stop kenapa dipanggil trailing stop, trailing ni mengikuti, stop, berhenti yang mana harga makin naik, kita trail. Kita ikut naik atas sikit. Harga naik, kita angkat lagi atas. Angkat lagi atas. Yang mana bila kita buat macam tu, kita dah secure kita punya profit. So, bila dah secure punya profit, ditambah pula dengan kita punya masuk tu based oh, on setup, memang tune, setup weekly, setup gini. Apa yang nak diisaukan? Nah, itu je saya nak saya nak cakap kan. Apa yang nak diisaukan? Layan je lah. Layan je lah dia sampailah dia betul-betul melemah, nampak macam, macam ada contoh ni kan? Ha. nampak tu. Kalau dah melemah dia, ni, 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 dah, dah, dah melemah, dah, dah melemah, dah keluar sel kotak Indi dah memudahkan untuk keluar bila keluar sel kotak bila counter yang kita naik dah berada di puncak, eh, berada di atas, ni kan berada di atas yang mana support major dia jauh di bawah. Yang lain MA, MA kecil ni ini bukan support major, ini support ringan. Support majornya MA 20, uh, MBA 50, MA 200 ni ada support structure yang yang major-major ada dekat bawah jauh. So kalau keluar saya kota nasihat saya keluar saja. Uh, tak payah nak berharaplah. Oh nanti naik lagi ni apa semua ni keluar saja untuk nak menyelamatkan keadaan. Sebabnya kita tak tahu adakah akan berlaku flashing ke apa ke tak ayah. Ha, sebabnya kalau counter tu memang kuat dia takkan keluar saya kau tak. <tuh> dia akan terus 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 naik. Ha, so apa terjadi pada Halen? Ha, dia pun buat naik balik dan dia keluar balik signal. Okeylah kita masuk balik. Simple je. Tu je. Kita masuk balik. Uh, keluar signal, kita masuk balik disebabkan uh, uh, time frame weekly pun uh, setup masih intact, masuk balik dan dia naik, oh naik lagi tinggi dan uh, keluar balik uh, so keluar balik ni, apa nak buat uh, mulalah kita akan fikir, alah tak payah keluar lah nanti, nanti akan jadi macam ni dia akan rebound balik, lepas tu dia akan naik tinggi, uh, tengok uh, mulalah kita nak against kita punya trading plan jangan sekali-kali against Sebabnya sadis yang akan kena tu. Ha, nampak? Ha, kita punya lah beragapan. Ha, pattern sama ni. Dia akan buat macam ni. Nak ni. Ha, tengok apa jadi. Dah kena flushing. Kenalah tiru. Sampailah dia mencari MA50. Okay. Kita pun mulalah harapan timbul. Teknik harapan timbul. Tak apa. Tak apa ni. Ni MA50. Dia sampai MA50. Dia akan rebound ni. Ni support kuat ni. Ha, Mula lah. Padahal kita kena, dah kena exit lama dah. Tak ada sembang dah hal ni Tak ada sembang dah. Dah ada sembang lagi. Saya perasan, maaf-maaf ya, ya, maaf sebut. Saya perasan ada lagi yang dalam, even dalam grup uh, VIP ke, dalam grup uh, chain, uh, easy trade ke, yang mana keep on tanya counter, yang mana counter tu yang memang sepatutnya dah kena exit dah. Exit lama yang dahulu, tapi tanya lagi counter tu. Ha, so, hati-hati bahaya. Itu tanda, teknik harapan muncul. so jangan, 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 jangan. Trading plan nak kena ada. So apa jadi ni? Kita agak-agak dia rebound dekat ma 50. Uh, kena lagi. Kena lagi. Uh, rasa kan dia rebound. Hmm, break MBA 50. Lepas tu, berharap mana pula? Okay, dia akan cari ma 200 ni. Okay, okay. dia pergi 200 dia rebound. Uh, mulalah kita. Berharap demi berharap. Allahu Rabbi. Kan? Tak pasal-pasal elok-elok kita dapat kawal kita punya trading plan tak terkawal jadi uh, so that's why bila dah naik tinggi keluar je sell kotak out saja itu je itu saja ultimate setup untuk keluar anda kata counter tu dah naik tinggi ultimate setup keluar sell kotak get out get out tak payahlah nak berkira-kira semua benda dah tunjuk dah dekat data prep ke dekat ni halen pula jadi dekat mana lagi semua semua ni banyak kaunter yang buat keluar saya kotak aje uh, dia dah dia dah goyang lah. dia dah goyang lah. mungkin dalam beberapa hari lagi akan tiup lah so careful lah kan careful Okay, so kita hanya angkat training stop, angkat training stop, oh dia naik lagi, angkat lagi, angkat lagi dan kita amanlah, tenang-tenang saja, Uh, tengok kaunter mungkin tengok sekali sehari pukul 4 ke atas tengok oh okey lagi uh, ubah ubah sikit tadi stop Chinese stop boleh follow uh, buy kotak ni, uh, buy kotak yang warna hijau yang mana kalau guna Indie Easy Trade kita dah memudahkan keluar keluar garisan merah ni dot, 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 merah ni menunjukkan line untuk buy kotak ataupun sell kotak ni line merah ni uh, so boleh boleh letak lah uh, Chinese stock kita pada harga ini sama ada 2 bit di bawah uh, ataupun sama uh, so terpulang lah uh, kalau boleh letaklah satu 1 bit, 2 bit bawah kan, sebab takut senang kena bila senang kena, pasal dia naik balik ok, so kita pun layan je lah, layan layan, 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 sampai lah dia keluar sell tu, memang kena lah memang kalau keluar sell ni, memang kena dah training stop kita, sebab training stop kita kat sini tau nampak tu, line buy kotak tu dekat singgit RM1.12. So, bila dia dah tiru macam ni, kita, kita pun tengok akaun kita. Eh, dah tak ada dah. Oh, dah, dah kena dari stop. Gitu je lah. Alhamdulillah, profit. Uh, alhamdulillah, profit. Dan berapa berapa persen? Berapa persen profit? Uh, date and price range. Masuk 6.3. Okay. Okay. Sampai di sini. Okey. Uh, 77% dalam masa 49 hari. Uh, 77% dapat dalam masa sebulan lebih lah. Sebulan lebih okey lah kan. Uh, 77% almost 100% lah. Uh, so kena train uh, training stop. Lepas tu keluar balik buy kotak beli balik kan. Beli balik naik naik naik, naik. jaga pula ni training stop kita kat sini. Oh, kena pula kat sini. Profit. Ha, daripada sini sampai ke sini. Dapatlah profit 10% maybe. So, total in together dapatlah dalam 90%. Dan lepas tu, tamatlah riwayat dia. Inilah biasa yang berlaku dekat mana-mana counter lah. Memang dia naik, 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 naik. Dia akan ada riwayat dia. Sama macam yang yang saya post gambar, gambar daun tu kan. Bila kecil, besar, besar, besar. besar pasal kuning, pasal jadi mati lah kan. Ha, so sama, counter pun sama apa yang naik mesti turun apa yang turun ni mesti naik nah, so kita janganlah ter terperangkap dalam penurunan tu lepas tu contohlah nak berharap lagi mulalah tengok uh, tengok tengok, tengok sikit besar ah ha, tengok susah okey lagi ni jangan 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 kalau keluar sel kotak tu terus exit gitu je ingat tu keluar sel kotak exit untuk yang menyelamatkan keadaan ah so that's why lah kita punya train stop mengikut by kotak ataupun Uh, trend stop boleh letak bila patah trend. Cuma uh, cumanya ada pro and con eh. Kalau buy kotak, profit tu mungkin lagi tinggi. Kalau uh, dekat patah trend, profit lagi gendah. Itu uh, pro and con dia. Salah satu lagi pula, kalau letak dekat line buy kotak, senang kena dan lepas tu dia melantun balik. Kalau dekat uh, letak dekat patah trend, dia susah kena dan dia turun dan ada chances melantun balik kita still lagi, boleh lagi ride the trend so pilihlah mana salah satu so dekat mana kalau area patah trend ha, dekat Indy pun kita dah memudahkan kita dah buat garisan ni ha, garisan tu ada ha, you nampak kan ni sini adalah cut loss kalau geng-geng yang patah trend so geng-geng yang trending stop yang guna line line buy kotak kat sini jauh lagi lah keluar ha, geng yang patah trend ha, ambil kau ha, sini dia ha, so So aku kata kurang profit lah, kurang profit. Cumanya pro dia so mungkin dia turun-turun dia naik balik. itu pro dia. Ha. Uh. So untuk peringkat awal kalau bagi siapa-siapa yang ialah kita nak merasa profit dan nak bagi selamat sikit, bolehlah follow line by kotak eh. Okay, uh, right. Eh, dah aku sebelas dah. Okay. So itu adalah SOP nombor dua dan uh, seterusnya simple je lah eh. SOP nombor dua paling penting lah, paling, paling lama lah penerangan sikit SOP nombor tiga adalah in the easy trade uh, Maknanya signal lah, signal buy kotak, keluar buy kotak Contohnya dekat weekly ni kan uh, Weekly ni kan keluar buy kotak ni kan uh, So ini satu satu setup lah juga Uh, sama ada dia keluar balik kotak ataupun kita nampak macam menghampiri je nak keluar balik kotak so kita bolehlah masuk masuk sebagai anticipate punya signal yang mana kita beragapan uh, saya dua lagi, keluarlah signal ok, SOP nombor 4 SOP nombor 4 ialah kita kira risk and reward ini pun penting risk tu, uh, pertama sekali risk reward nombor 2, uh, kira risk tu risk tu berapa, adakah sanggup hadap risk tu Uh, so risk saya, cerita dah tadi kan dekat area patah trend. So terjemahkan risk tu dengan RM. Uh, jangan duk main persen saja. Uh, RM berapa? 10% jadi RM berapa? RM tu pula terhadap modal yang kita letak lah. Kalau kita letak RM10,000 buat cara RM10,000. Uh, dan adakah kita boleh terima dengan risk sedemikian? Kalau boleh terima, jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan. Set up semua ada. Risk pun sanggup terima. Bismillah aja. Bismillah tawakal. Tu je. Tak jadi. Cut loss. Simple. Kan? Uh, so kita jangan menyusah-nyusahkan diri kita dalam trading ni. Kita bermudah-mudahkan dia Okay. Ada soalan nak tanya? Ah kan saya dah cakap dah saya dah boleh agak dah hari ni banyak terganggu iman. <laughs> ah kan. Agak dah duk tengok cak-cak semua ni. Ah ini ramai yang tergugat ni. Tak apalah. Uh, boleh. Saya tak ada t -t tahu masa depan. Cuma ni saya pegang trading plan. Uh, trading plan je. So kalau trading plan mengatakan sedemikian saya yakin dengan dia. Set TP sebaik saja set EP. Eh, tak tak tak. Apa yang perlu nak kena set selepas kita EP? Kalau itu nombor satu. Hm. Cut loss punya area, harga tu kena set terus. Bila match saja terus set cut loss kat mana. TP macam mana? TP tak perlu nak set awal, terus-terus. Sebabnya, uh, tadi kan dah kata, TP ni kita nak TP dekat uh, area rock block, yang mana kalau dia melemah. Rock block dia boleh lepas, ataupun rock block dia boleh tak lepas. Uh, so, kita pun kena monitor lah hampir-hampir dekat-dekat raw block tu adakah dia boleh lepas ataupun tidak. So kalau tak boleh lepas kita tipilah. lah. Kalau tak kalau nampak lemah. Kenapa tak set awal-awal? Set awal-awal terus dekat raw block. Betul, boleh. Cuma nya kita takut nanti dia lepas, kita lah melepas. Ah kita dah set awal-awal. Kita tengok, tengok eh dah kenalah boleh TP. Amboi, naik lagi tinggi rupanya. Ah kan? Kita lah melopong. Uh, so that's why lah sebab sebab apa? Sebab apa eh? Sorry eh. You all kena follow based on apa yang saya cakap tadi pada awal. Saya cakap macam ni bukannya terpakai kepada semua jenis trading setup, tidak. Terpakai kepada setup easy trade. Yang mana tadi yang kita check kena meet setup weekly. Ada pula si, apa ada pula setup 5 6 7 setup yang kuat-kuat semua dan semua tu berlaku dekat weekly. Ah uh, yang tu memanglah kita pun janganlah set TP terus. Uh, so kita follow saja tengok perkembangan semasa. Okay. Bagaimana untuk kita pastikan dia dah tak downtrend atau tunggu di rebound? Uh, untuk Harlan, bagaimana untuk kita pastikan dia dah tak downtrend? Dia, dia break downtrend line lah. Tadi kan saya tunjuk dia kan? Dia dah break downtrend line tadi tu. Dia break downtrend line dan ada setup-setup yang lain. Lepas tu antara nak menunjukkan bahawasanya breakout tu berjaya, dia akan buat pull back dry. Pull back dry tu pula dia tak masuk balik kandang. Uh, dia duduk atas kandang balik. Sebagai contoh saya harap-harap lah. Eh. Saya harap-harap lah kawan ni. Uh, kan? Serigala kita ni. Rasa ramai juga ni masuk serigala ni. Serigala ni ramai juga yang tipi tadi kan. Uh, ramai juga yang kata yang out lah. Saya tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab bila sebut TP maknanya profit. Kalau profit okey silakan. Alhamdulillah. Jangan rugi je. Uh, Cumanya kita tengok tengoklah kan. Tengok-tengok uh, untuk dijadikan jadikan di depan. Apa yang terjadi. So boleh nampak lah scan wolf. Saya dah tanda lah dia punya trend line lah apa semua. So ni ada support. Uh, ada resistance. Ada resistance structure yang major dan yang tertinggi boleh katakan macam 50, 52 weeks high lah. Ya sebelum ni, so dia dah break, tengok-tengok, eh saya tak nampak dia pull back lah, uh, saya tak nampak dia pull back, dia terus-terus naik lagi lah. Satu dia break ni, dan dia break yang trend line ni, uh, so saya pun menantikan juga, hopefully dia buat pull back lah, hopefully dia buat pull back uh, dan dia bermain di atas area ni, uh, dekat trend line ni dan jangan sekali-kali lepas balik lah trend line tu so benda tu berlaku pada hari ni lah hampir-hampir je dia pergi tu dia naik balik so yelah orang lain pun buat juga technical analysis so that's why lah dia akan terjadi macam ni okay so bila tengok okay ada rejection ni semua dan macam biasa kita jangan terus tengok Oi, volume besar bawah tu lah janganlah sebab ni kaki panjang bawah kan so kita pecahkan lah candle kalau kita pecahkan 4 hours Oh tu, ha, boleh macam besar tu. Kan ada lagi kaki panjang tu. Pecahkan lagi one hour. Biar sampai hilang tau kaki tu. Ni ada lagi kaki ni, tak nak. Biar sampai orang kata clear lah, clear, clear. Okay, sini kita boleh nampak clear lah sikit kan. Eh? Ha, clear. So, nampak tak? Gang yang masuk sini, dia keluar sini. Ah, ha, so, sini ada Pertumbungan lah Pertumbungan Pertumbungan yang ingin masuk sini Sama banyak lah Macam lebih kurang sama banyak guys. Uh, So tu yang saya pun tak Tak nampak dia Dia tak sedap lagi lah uh, Dan berlakulah Orang kata Rejection Pada sesi petang tu lah Petang tu berlaku rejection That's why lah Kaki panjang Ke bawah Dan kena ingat Memanglah besar Tapi what happen pada pada volume yang ni mungkinlah kita kata okey lah habislah kena makan ni what happen pada volume sini what happen pada volume sini what happen pada volume sini kalau dicampurkan semua keluarlah weekly bila dicampurkan semua keluarlah weekly dan what happen pada weekly okey still lagi macam tulah kan dan hmm. again disebabkan kenapa yalah saya pun ada scan wolf kenapa macam boleh relax-relax Kenapa relax, semua sebab macam biasalah dah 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 set training stop kan. Sebab so, apa nak risau. Uh, kalau dia kena training stop pun saya letak profit lah. Cumanya, contoh instead of dapat 10, 10,000, ah uh, dapat 5,000. Okey lah fine. Tak apalah janji profit. Ha, uh, so mana tahu nanti tiba-tiba boleh dapat lagi tinggi. Ah uh, situ jelah. Okey. Jadi kalau untuk Harlan, eh dah dah kalau kita jumpa kotak sell time frame 4 hours atau time frame untuk kita cut loss, Kat loss, Kat loss, TP lah kan. Macam mana kita nak pastikan ianya benar-benar lemah pada drop block, block. Kalau keluar sel kotak dekat daily, TP, uh, TP out je, out je. Itu dah tanda lemah lah tu. tak ada lemah dah, tak payahlah. Sebabnya apa yang uh, dibuat in the easy trade ni, kita menggunakan sel kotak, buy kotak tu sebagai pembaca pembacaan untuk trend. Satu-satu trend. Yang mana sel kotak bila dia keluar, dia akan berlaku kecenderungan untuk mencari support major dia dalam masa terdekat. Itu je maksud dia. Ha, kalau sama juga abai kotak, dia akan cari dia punya rock block terdekat dalam masa terdekat. Itu je lah. saya ha, so kalau keluar sel kotak, maksud nak turun lah. Ha, tu je lah maksudnya. So sama, bila dah tinggi kan, dah puncak-puncak tu keluar sel kotak, get out saja. Get out saja. Okay, nampak Tafi, sel kotak, keluar je. Ada balik sini, masuk balik. Gitu je. Ha, so sekarang ni, ha, ini ini area-area sel kotak. so kalau dia break, dia, this line, keluar balik sel kotak. Uh, macam Amico hari ni drop. Kalau macam tu bukan drive volume kan. Sebab jumlah set yang besar hari ni kalau kes macam tu dikatakan patah trend sebab daily lagi, lagi tak patah trend lagi. Ah uh, toh, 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 toh. patah trend. Okey, contoh Amico. Amico tak patah trend lagi tau. Cuma nya Amico dah nampak volume menjual yang besar. Itu je. Dia tak patah trend lagi. Uh, tak patah trend. Uh, boleh ke saya cakap macam ni? Ya? Boleh ikut kan. Contoh lah. Contoh cakap yang sebelum ni. Cakap yang sebelum ni. Okay. Ni kan struktur dia. Sorry. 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 Jadi macam cakap Okay. Ha, ah, ni kan struktur. Ha, sini kan area patah trend kan. So dia belum lagi patah trend. Cumanya okay, macam tadi lah saya kata. Ada orang dia nak keluar based on patah trend. Ada sebabnya dia kata tak apalah. Layanlah dia. Dia still lagi uptrend apa semua. Time frame besar patah aturan yang daily lah ha, contoh ada orang macam tu sebab dia dia fikir tak apa selagi tak turun tak kena tu aku boleh lah ada orang macam tu ada orang yang ada jenis dia, dia, nak react awal dia nak react awal eh ni tak boleh ni ni dah ada uh, bearish punya candle ada sell volume yang besar lah apa semua weh ni chances nak esok eh, keluar saya kotak ni sebab dah break dah dah break line buy kotak ni <laughs> dah break dah so akan keluar dari kotak, lepas tu akan turun-turun lepas tu patah trend. dia nak buat reaction awal. So bergantung pada masing-masing lah. Cumanya Emiko memang hari ni kita boleh nampak. Jelah, yalah, saya buka macam ni pun, you pun boleh, boleh nampak lah kan. Ha, tengok. so saya dah kecilkan dah time frame. Candle pun dah kurang dah kaki-kaki. Dan -kaki. you boleh tengok lah volume yang macam mana. Yeah. Okay. volume saya tak nak kata lah, sorry lah, saya tak nak cakap. Cumanya dalam grup VIP memang saya cakap tadi. Siapa-siapa yang against siapa yang saya cakap tu, saya tak nak kata apa lah. Saya dah cakap tu terang lah tadi dalam grup VIP. Pasal Miko ni. Okay. Alright, ada soalan ke? So, rasanya itu sahajalah setup easy trade. So, faham ke? Counter yang famous last week eh? Ha, Apa jadi pada counter yang famous last week Apa yang sudah jadi So sama Follow trading plan Trading plan kata macam mana Adakah trading plan kata suruh dah exit ke Dah kena cut loss ke Masuk tu based on setup apa Masuk based on hmm. macam mana kan Time frame berapa Kena tengok Lepas tu tengok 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 volume dia. Uh, so selagi tak selagi lagi selagi meet trading plan layan tahan sabo uh, sama seperti yang saya ceritakan Harlan tadi lah. Uh, ah yeah, ya yeah. ya tu nampak tu kan Franken yes betul Frank Franken Franken ah, betul. Sebabnya dia dalam proses. Okey, front front ke front ya. Front front scan. Okay. Eh, macam ni. Ah. Ha. Okey, cuba eh, saya tunjuk sikit. Kita buka tab yang besar. Ha. Cantik dia uptrend. Yang... Oh, tengok slotor dia. Tengok slotor dia. Wow, slotor dia power punya uptrend. Tengok saya berukis down, uh, up, uh, down, apa uptrend line. Ni trend line atas sebagai resistant. Ha, dia cantik, dia mendaki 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 daripada tahun 2016 tak berhenti pendakian walaupun ada turun naik lagi. Turun naik lagi. Berat kata campak duit 2016. Sekarang ni ha dah dapat berapa? Selepas 4 tahun 5 tahun kan. Ha, ini struktur dia memang Up trend lah situ so, up trend Dan kita boleh nampak Mana dia punya Up Oh Allah Bukannya 2006 lah Nampak pada Hmm Daripada sini lagi Okay uh, So kita boleh nampak lah Oh power counter ni power okay. Boleh lah kita rasa Power ni Okay ini adalah Tertinggi sebelum ni Yang lepas dah Yang dulu lah kan So kat mana Tertinggi yang Sekarang Tertinggi sekarang Sini lah ya. Sini So sekarang ni Harga semasa Sini So dia dalam proses nak memecahkan tertinggi sebelum ni. So cuba tengok pattern yang sebelum ni apa yang dia buat. Kalau dia nak memecahkan yang tertinggi sebelum ni. Ha, ni kan? Ni kan tertinggi sebelum ni kan? Tengok macam mana dia nak pecahkan. Dia mesti ambil lajak. Dia mesti ambil momentum dulu. Gini, gini, gini. gini. Ha. Lepas tu lepas. Ha, ni pun sama ni lah, tengok. nak lepaskan yang ni tengok. Tak lepas. Dia dah ambil lajak eh. Dia dah turun dah ni. Lajak dia ambil. Uh, dia dah ambil momentum balik. momentum balik nak cuba lepas so anda kata dia lepas ni, dia all time high lah balik uh, all time high balik, dia create lah tertinggi balik uh, so adakah dia boleh melepasi semua, kita pun tengok lah dengan time frame kecil, uh, macam mana dengan uh, keadaan volume dia, situ pun kita jelas boleh nampak kan, volume dia macam mana uh, lepas tu kalau dia boleh lepas all time high tu Ha, ni kan volume tu kita boleh nampak jelas volume macam mana. So kan dia boleh lepas all time high ni. Ni all time high eh. Ni dah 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 kecil biru ni. All time high. So kita dah ada dah penanda aras uptrend apa uh, trend line, resistance trend line ni. So kemungkinan ke sana. Ha, sebabnya kita boleh nampak sebelum ni. Kita dah boleh nampak sebelum ni macam mana dia bermain. Dia bermain, dia pergi ke sana, dia turun. Di sana dia turun kan sana turun sana turun so mungkin ke sana ah kan tak tahulah Allahu a'lam Allah. cuma nya saya tak apa risaulah lah kalau siapa-siapa masuk dia ni sebab apa you all sendiri pun boleh nampak macam mana struktur uptrend dia tu kuat tak kuat je kan memang counter ni pun counter yang genuine okey ha. Huh. Uh, XL kalau baru masuk boleh set stop loss dekat buy line. Okay, kalau nak baru masuk, saya boleh katakan terus terang. Set saja dekat buy kotak. Tak payah nak patah trend lah. Jauh sangat. <laughs> jauh sangat nanti nangis you all nanti. Tak payah. Letak dekat, dekat buy kotak aja. Sebabnya geng-geng yang masuk awal pun, dia pun nak tengok juga based on buy kotak. So kita pun set keluar buy kotak lah. MSM keluar sel kotak tadi ah ha, saya tak saya tak tengok eh. Saya tak perhatikan. Oh, okay okey ha. tengok dah keluar dah keluar candle purple. Candle purple tu kita highlight sebagai sel kotak lah. Ya, yes, samalah bila keluar macam tu. Tak yalah nak bagi kira, kira kan? Tak payah nak kira, -kira tak yalah. Sebabnya kalau dia keluar balik buy kotak ni ah ha, boleh kita masuk balik. Ha, so kita tak tahu masa depan kan. Ah ha, Get out sajalah And then Kena pula dengan kita punya Awal dulu Awal-awal dulu Punya trading Plan Apa dia Budget-budget nak swing ke MA200 Ah, ni yang saya kata tadi tu Setup dah cantik dah MSM ni Setup ni kan Ni kepala ikan Sini kan Ni kan kepala ikan Rebound pula kat sini Ada semua rebound ni rebound MA3 uh, uh, Dibang support structure uh, ni rebound MA50 break line-line semua tapi MA200 yang support. Ha, ada MA200 so bila ada setup yang jadi macam ni susah sikit lah dia nak meroket macam counter-counter yang meroket yang lain lah so apa tindakan kita kita boleh buat adalah kita swing saja ke MA200 lah dan kita boleh nampak lah, oh dia sampai sana tak lepas Tengok tengah kaki, tak lepas tengah kaki ha. Dan nampak dah simptom-simptom dia lah ha. Daily pun ha. dah keluar dah saya kotak lah apa semua Okay Exit sel kotak jam 4 petang, yes, betul <laughs> Complete candle lah, must ha. most complete candle Ha, janganlah awal-awal tiba-tiba awal-awal tiba-tiba naik balik hilang balik saya kotak tu lah. hilang balik sini kena lah kita mulalah kita risau kita kita fras ataupun ada je yang yang pandai-pandai dia dah nampak kan macam mana ini ini beraksi boleh guna time frame 4 hours cuma saya takut nanti keliru nanti cakap guna time frame 4 hours time frame 4 hours ada dua sesi ada sesi pagi ada sesi petang tiba-tiba sesi petang tu dah keluar dah sel kotak ha, mungkin kita dah boleh buat reaction awal lah Sebab, sebabnya nanti akan complete lah daily tu akan keluar sel kotak daily pula walaupun dekat daily belum keluar lagi tapi 4 hours dah keluar sesi petang ha, so kita boleh buat reaction boleh lah nak exit awal tapi kalau sel kotak keluar pagi ha, janganlah, janganlah, janganlah pagi tu sebabnya takut nanti petang dia keluar buy kotak pula Okey, ada soalan lagi? Kita dah sebelah setengah. Saya rasa saya dah menyampaikan berkenaan dengan semua setup easy trade. <laughs> ada kawan-kawan boleh soal agilan tak kan? Tu yang tadi pun dalam dalam grup VIP pun saya cakap dalam channel Easy Trip sebelum ni saya cakap juga yang mana kita kena liarkan mata kita tajamkan mata kita untuk tengok counter yang bila dalam keadaan merah Ha, bila keadaan menurun. Sebabnya uh, saham ni dia dia sangat sensitif. Pasaran saham ni dia sangat sensitif. ialah pernah tengok uh, ada gambar karakter kartun tu kan. Orang tu kata uh, silap kata sikit je. Tapi bunyi perkataan macam buy. Orang pun dengar buy, buy, buy. buy. Orang beli, beli, beli semua. Orang sell, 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 sell semua. So dia sangat sensitif. Walaupun tak melibatkan counter tu pun. Counter tu memang bagus. Memang elok. Management elok. Tapi disebabkan sentiment. Disebabkan ketakutan orang terkenal juga dia. Kita boleh tengok apa terjadi kepada semua kaunter saham yang berlaku bila COVID-19 melanda. Semua tiruk, semua Junam. Tapi masalahnya junam, junam, ada company tu memang tak terlibat langsung dengan COVID. Bahkan dia memang boleh buat operasi macam biasa. Dia boleh buat profit lagi dengan keadaan COVID. -19. Tapi Junam juga. Sebab apa? Sebabnya orang dalam pasaran tu yang memegang share tu adalah manusia. So dia pun ada fear dia. Dia ada risau dia, dia takut dia. So dia, dia pun secure dengan position dia, dia keluar. Dan terkesanlah kepada counter-counter yang dipegang tu. So sama juga lah pada hari ni kan orang duduk sembang pasal indeks jatuh lah. Orang duduk sembang pasal uh, foreign exchange, uh, foreign uh, punya fund keluar lah. Uh, even dojun pun jatuh lah apa semuanya. Sebab orang react lah kan, risau lah apa semua. Sedangkan tak tahulah benda tu terlibat ketak dengan uh, uh, company yang kita beli tu. Uh, so apa terjadi? Jatuhlah dia. So bila jatuh macam tu, that's why kita nak tengok. Dry volume ke tak? So kalau dry volume bermaksud orang yang jual tu adalah orang yang mungkin tak dapat informasi yang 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 cukup. Tapi orang-orang yang dapat informasi yang cukup, dia steady je. Whole counter tu. Okay. So that's kena lah kena liarkan mata, tajamkan mata, tengok mana-mana dia -mana dapat beli sahup. dan sahup contohnya macam uh, scan wolf kan, anak scan wolf tadi tu. Dah turun sampai harga berapa tadi? Uh, scan wolf turun harga berapa anak dia. Sebabnya scan wolf ni bagi saya ialah kita baca mark, kita beli anak lah. Uh, turun sampai 265 lah eh. 265 dan Alhamdulillah ramai dapat harga, saya rasa ramai dapat harga 270. Uh, isteri saya pun dapat harga roti sungguh Sebab dia pun, dia pun cakap lah kan, saya masuk. nak cakap kat dia, saya cakap boleh lah nak, nak masuk hari ni. Kita tengok lah kalau dia jadi drive, boleh dia semua boleh masuk. Uh, so tadi sempat lah dapat harga 270. So sekarang ni dah berapa harga dia? Ha, uh, 285. Ha, uh, 285. So itu dah dah profit dah. Dah profit dan terus angkat training stop. So dah secure profit. So layan je lah. Tengok lah esok apa jadi. Kalau esok tiru apa semua, kena tak stop. Still profit. So nampak tak? So kita tenang-tenang macam tu sajalah. Okay. Macam mana nak dapat tu? Apa tu eh? Macam mana nak dapat? Ah, uh, nak sahut tu? Tengok volume lah. Tengok volume eh. Tengok volume dan make sure dia patuhi semua SOP Z-Trade tu counter to uptrend, counter to masih lagi dalam keadaan setup yang okey. Tak ada lagi, tak ada dalam keadaan sel kotak. Tak setup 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 semua semua intact. Cuma tiba-tiba dia jatuh. Tiba-tiba dia jatuh dan tak ada volume. Ah yang tu apa lagi? Ha nah, ni, satu lagi ni seorang ni. Ah uh, dan kan juga uh, sorry lah eh, kepada siapa yang yang public saya tak boleh nak remind uh, kepada public sebabnya salah bagi saya so benda ni saya remind dekat group VIP tadi lah counter kaunter yang boleh nak tengok uh, yang mana ni Encom ni memang dia turun tak pasal-pasal terkena juga pada dia kan volume dia dah lah besar sebelum ni tiba-tiba terkesan juga dia tapi apa jadi? Uh, dia bangkit balik. Sebabnya tadi memang dry volume. Jelas sangat dry volume Encom. Dan Encom ni set up apa? Set up weekly tu kan? Ha. Oh. Set up weekly. So, gitulah. Uh, yes, saut dry volume, candle merah panjang. Yes, so kita jangan risau. Jatuh merah tu jangan-jangan. Kita ubah kita punya mindset. Eh, cantik ni. Tak ramai orang jual. Harga diskaun ni. Baru baru kena dengan ayat harga diskaun. Ni asalkan jatuh je semua harga diskaun. Semua harga diskaun. Nak sedapkan hati kan. Jangan-jangan. Uh, harga diskaun yang betul-betul diskaun. Okay, ada soalan? Kita end 11.30. setengah, dua minit lagi. Ada soalan nak tanya? Apa lagi? Rasa habis dah. So, ke empat, empat SOP tu saya dah terangkan. Ada soalan ke? ¿Qué okay, ada soalan? <laughs> Group VIP. Uh, eh, masuk masuk grup VIP mana bayar? Semua free kan? Buka account je. Ah sama juga tu Encom tu. Tengok mak masuk anak. Hmm. Sebab apa? Sebab kita dah tengok lah kan dia punya exercise price. Uh, dia punya expiry-nya bila kan? Uh, Sebabnya kenapa kita kata nak masuk anak? Sebabnya return lagi besar lah. tadi pun wife saya pun yang terkejut juga ada, ish naik sikit je. 270, 285. Naik 15, dia sebut 15. Yang 15. 15 yang perbezaan. Oh, tapi dah berapa persen dah dia dapat. Uh, so terkejut ada dia. Ialah sebab harga temurah. Hmm. Okay. Uh, sama juga um, kaunter counter yang dah di-share sebelum ni kan PJ Bumi lah, XL lah, Encom lah, Scan Wolf lah So mana-mana yang dah yang dah galak Last week dah galak lah apa semua dengan volume semua So kalau kita memang jenis yang tak sempat nak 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 in ke apa semua Kita boleh masuk based on pullback dry volume Tapi pullback dry volume masuk kat loss tu Tolonglah kat loss dekat line by kotak Letak je 2 bit bawah line tu Okay itu kat loss punya area So kalau sanggup silakan sebabnya contoh kita terlepas. Ish, setup cantik ni. Terlepaslah setup ni. So takkan tak, lagi kita nak biarkan. Sebagai contoh satu contoh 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 contoh. Contoh. PMB tak. Ah, setup dia lebih kuat saya tak eh. Sama. Ni set up lebih kurang set up okey saya cuba letak sebelah sebelah dah yalah Nampak. yang tu saya kata adik adik genetek ke ya? ha nampak ni sini sama kan sini yang kata dia riba MB30 dekat dengan MB50 so dengan PMB tag ha lebih kurang lebih kurang. Kalau Genetech dia rebound 30, yang ni dia break 30. Uh, okay. So tiba-tiba kita nampak, weh dah ada cetak lah semua, kita terlepas, terlepas. So bila terlepas, kita pun tengok dekat daily tu kan. Kita tengok dekat time frame daily apa semua, contohlah ni kan terlepas sini. Sini terlepas, naik tinggi. So kita nak masuk sini, nak masuk kita set saja dekat kat loss ni adalah dekat line by kotak tu. Ha, dan dan kira lah berapa loss tu. Ha, kalau sanggup layan lah. Tiba-tiba naik dan kita dapat set training stop. Ha, so Alhamdulillah. Lega lah kan. Okay. Ha, dan PMB Tech pun kalau sini pun kita nampak ni adalah base tu lah. Dia buat basing. Dia buat basing. Biasalah counter kan dia naik, dia buat base, dia naik, dia buat base, dia naik, dia akan buat base pula. Mesti naik lagi. Ha, uh, so that's why lah. Boleh lah kita nak entry base on base ni. Keyword dekat harga base. Harga base harga yang banyak candle touch the line. Lepas tu masuk. Dan cut lossnya bawah this base. Okay. Ada soalan lagi? Uh, tak ada dah kan? So saya rasa itu saja saya nak sampaikan pada kelas kali ni. So macam biasa saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sangat hadir pada hari ini dan saya halalkan segala ilmu yang diajarkan pada hari ini dan saya benarkan dan halalkan juga untuk ilmu-ilmu yang dapat pada hari ini dikongsikan kepada yang lain. Okey, so sebelum kita mengakhiri uh, kelas kita, kita akan akhirkan akhir kelas kita dengan surah Al-Asr dan sedekah farah dan juga doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين

بك من الجبن والبخ ونعوذ بك من الغلبة الدين وقهر الرجال اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وارحمهما كما ربنا صغيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم من ومنكم تقبل بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته